Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia dan salam muafakat Johor saya ucapkan kepada para penonton yang disayangi dan dimuliakan. Apa khabar semuanya? Apa khabar Ain? Ya, semoga anda semua kekal tabah menghadapi ujian dan terus bangkit mengejar kejayaan dan impian. Dan kami di sini juga mendoakan agar anda sekeluarga, guru-guru dan para hadirin sekalian kekal sihat dan produktif di rumah masing-masing. Saya Ainul Bahriah binti Sanad sekali lagi sebagai hos untuk program kita pada malam ini. bersama rakan saya di sebelah ini. Ain dipersilakan untuk memperkenalkan diri. Uh, maaf Ain. Mic belum dibuka. Oh maaf, maaf. Baik, saya perkenalkan diri. Hai semua, nama saya Nur Ain Sofia binti Kamarul Azmi juga hadir sekali lagi sebagai host anda. Selamat malam kami ucapkan dan terima kasih kepada semua yang sudi meluangkan masa untuk menyertai program ini. Jadi sama-samalah kita support program kami dengan menekan butang like, share dan subscribe. Jika ada daripada kawan-kawan anda yang tak masuk lagi, ajaklah sama-sama ajak ramai-ramai untuk join sama-sama program ni supaya semua dapat manfaat dan dapat memeriahkan lagi program ilmu ini. Jadi pada hadirin semua, malam ini merupakan siri kedua bagi program Intervensi Umum Minda Sihat. Dan pada minggu lepas, kita telah pun membincangkan topik yang menarik iaitu tentang pengurusan stres dan emosi telah ada banyak soalan yang menarik diajukan dan telah diulas oleh tuan penceramah kita. Ya betul. Dan bagi mereka yang terlepas siri pertama tu, saya sangat galakkan untuk tonton kembali rakaman tersebut di channel YouTube kami iaitu channel Student Leaderboard SMK AJB kerana sangat banyak tips-tips yang memang berguna daripada tuan penceramah kita untuk kita sama-sama manfaatkan dalam kehidupan. Jadi kalau anda lihat kami telah mempinkan pun link rakaman live kami yang lepas di ruangan live chat. Jadi bagi mereka yang terlepas bolehlah tekan link tersebut dan save dalam watch later di YouTube masing-masing. Jadi sebelum kami memulakan majlis, ingin saya maklumkan bahawa flow majlis kita pada malam ini hampir sama dengan program yang lepas di mana borang kehadiran dan juga link quiz akan dibuka pada akhir program jadi pastikan anda semua setia bersama kami agar anda boleh mendapatkan ECJ kehadiran anda sangatlah dialu-alukan untuk mengajukan sebarang soalan kepada penceramah kerana topik malam ini sangat dekat dengan kita iaitu PDPR jadi mungkin kita, kami akan memilih beberapa soalan untuk dijawab oleh penceramah. Ya betul Tuan Ainul. Dan suka juga untuk kami ingatkan dan maklumkan kepada anda semua di akhir majlis kami akan buka link untuk kuis berkaitan program kita pada hari ini. Dan anda semua memang digalakkan untuk jawab kuis ini dengan sungguh-sungguh kerana sedia pencapaian dan hadiah disediakan untuk mereka yang bertuah dan menang untuk menjawab kuis ini dengan tepat dan pantas. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, marilah kita memulakan majlis kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha Puan Hajah Nurmala binti Ismail, Pengetu SMK Agama Johor Bahru, yang dihormati Puan Nur Salihah binti Abdul Ghani, Penolong Kanan Pentadbiran, yang dihormati Ustaz Nur Zaidi bin Ismail, penolong kanan hal ewan murid. Yang dihormati Puan Ruziana Binti Ahmad, penolong kanan Guru-guru penasihat student di SMK SMKJB yang terdiri daripada Puan Kamina binti Haris, Puan Nur Amalina binti Abdul Hamid, Puan Ni Yatima binti Baharin dan Puan Hafizah binti Harun. Serta ibu bapa yang turut menyertai ini, ahli jawatan kuasa tertinggi studi di bawah SMK AJB, ahli-ahli SLB yang lain serta peserta program kita pada malam ini yang dikasihi Allah sekalian. Ya yeah. Kumpang bergema pusaka bangsa dipalu oleh si anak muda. Hadir semua meriah suasana. Kami menyambut penuh gembira. Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat ilahi kerana kita sama-sama dapat berkumpul dalam program ni iaitu program aktif belajar PDPR, pengajaran dan pembelajaran dari rumah yang dianjurkan oleh unit bimbingan dan kaunseling SMK AJB dengan kerjasama student leaderboard di SMK AJB serta Persatuan Ibu Bapa dan Guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor Baru. Hmm. Indah mentari terbit di Kuala, tampak cahaya cerah berserakan. Sebelum majlis kita bermula, bacaan doa kita mulakan. Bagi memberkati program kita pada malam ini, marilah sama-sama kita mengangkat tangan mengaminkan doa yang akan diketuai oleh Saudara Muhammad Azli Pung bin Muhammad Hanafi Pung. Majlis mempersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma fta' alayna kutuhal arifin Warzu'na fahman nabin Wa ilhamal malaikatil mukarrabin Birahmatika ya arhamar rahimin Ya Allah, hmm. sungguhnya hmm. kami berhimpun pada hari ini Bagi menuntut ilmu yang sangat luas, Ya Allah hmm. Bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaanmu yang tidak ternilai Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur Sama ada nikmat yang sedikit Lebih-lebih lagi nikmat yang menimpa ruah kepada kami Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba mu yang engkau redoi. Justeru berkati dan rahmatilah perhubungan kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu mu, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali Wal Ikram, kurniakanlah jua aku kepada kami kesihatan anggota kekerasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat mata berdiri keluarga, masyarakat dan negara. Allahumma sya'al jam'ana hazil jam'al marhumah wa tafruqona min ba'di tafruqoma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la min yatba'na syekhiya wa la matruda wa la Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Azipung atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Masak ranum si buah rambutan, dimakan sebiji menjadi rinduan. Hadir puan kami persilakan, mohon diungkap kata aluan. Program kita pasti tidak lengkap tanpa pemula kata alu-aluan daripada bonda kita Puan Nur Salihah Biti Abdul Ghani, penolong kanan pentadbiran SMKAJB. Untuk itu, majlis dengan suka citanya mempersilakan puan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada anak anda pengacara majlis. Sebelum mula, saya perkenalkan diri saya. Saya Puan Nur Salihah binti Abdul Ghani, penolong kanan pentadbiran Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor Bahru. Terima kasih atas undangan dan juga peluang untuk saya menyampaikan sedikit kata-kata luan. Yang dihormati, yang berusaha Puan Hajar Nomala binti Ismail, Pengetua SMK Agama Johor Bahru. Yang dihormati Tuan Haji Jamadi bin Yasin, YDP PIBG SMK Agama Johor Bahru. Ustaz Nur Zaidi bin Ismail, Penolong Kanan Hal Ewal Murid. Puan Hajaruziana Ruziana binti Ahmad, Penolong Kanan, Penolong Kanan Co-Curriculum. Barisan guru, khususnya dua guru pembimbing, unit bimbingan dan kaunseling, Puan Kamrina dan juga Puan Nur Amalina. Dan tetamu yang kita raikan untuk program pada malam ini ialah Encik Muhammad Rizal bin Rais, founder of Kids Coaching Therapy Practitioner. Terima kasih dan selamat datang ke program aktif belajar PDPR, anjuran unit bimbingan kaunseling dengan kerjasama Student Leaders Board PI dan PIBG SMK Agama Johor Bahru. Program yang kedua pada malam ini, saya yakin ramai yang sedang menunggu-nunggu eh, program yang kedua ini kerana ini adalah siri kesinambungan untuk anak-anak dan juga penonton sekalian melihat dan mendengar apakah tips-tips yang akan disampaikan oleh pencerama. Saya amat yakin Student Leaders Board yang kita dengan singkatan nama SLB merupakan pemimpin-pemimpin pelajar yang proaktif yang sangat boleh membantu rakan-rakan pelajar-pelajar khususnya pelajar SMK Agama Johor Bahru dan juga pelajar-pelajar di luar sana untuk sama-sama mendengar dan juga untuk sama-sama membimbing rakan-rakan selaku pembimbing rakan sebaya juga supaya sentiasa aktif dalam PDPR. Kita juga tahu dalam pandemik zaman pandemik ini norma baru belajar secara kendiri ataupun belajar melalui online ataupun atas talian ini adalah satu norma baru yang perlu kita cepat cepat ambil cakna dan juga kita cepat-cepat mengambil kemahiran ini supaya kita tidak ketinggalan dengan rakan-rakan yang lain. Baru-baru ini apabila ramai guru membuat sesi bersama anak-anak bimbingan, anak-anak murid SMK Agama Johor Bahru khususnya, ada anak-anak murid yang meluahkan rasa ataupun menyatakan perasaan mereka merasa bosan belajar bersendirian di rumah mereka tidak mempunyai tips bagaimana nak belajar dengan efektif. Jadi saya yakin program ini boleh membantu anak anda untuk mendapat tips-tips yang untuk mengatasi kebosanan, untuk mengatasi rasa kesendirian ataupun tidak tahu bagaimana untuk dapatkan ataupun rujukan. Jadi saya mengucapkan daripada pihak sekolah mengucapkan tahniah kepada jawatan kuasa Uh, unit bimbingan dan kaunseling dengan bimbingan dua orang guru bimbingan kaunseling kita dan khususnya pada pemimpin pelajar SLB kerana telah berjaya merangka dan menjayakan program ini dengan mula, dengan baik. Dan kita di sini telah menerapkan nilai-nilai kepimpinan dalam kalangan pelajar kerana dari mula uh, program ini ada mereka menjalankan sendiri program ini dan kita sebagai guru membimbing dan di situlah nilai-nilai kepimpinan terselah. Saya ucapkan sekali lagi tahniah. Bagi peserta bagi penonton dan juga ibu bapa di luar sana sama samalah kita ambil apa sahaja tips yang akan disampaikan oleh Cik Muhammad Rizal Birais pada malam ini supaya kita dapat gunakan dia untuk membimbing anak-anak kita dan juga mungkin uh, saudara mara kita atau anak buah kita ataupun anak-anak murid di sekolah lain eh supaya dapat uh, bersama-sama aktif dalam PdPR dan saya harap dengan program ini kita tidak akan lagi merasa bosan kita tidak akan merasa lagi uh, kesaorangan kerana program belajar aktif belajar PdPR ini ada uh, ada jalan keluarnya melalui program ini ditunjukkan caranya. Okey, saya tanpa membuang masa lagi dengan ini merasmikan program yang kedua ini iaitu program belajar aktif bersama dengan Cik Muhammad Rizal Birais, founder of Kids Coaching Therapy practitioner dan bagi pihak majlis juga saya mengucapkan minta maaf, saya meminta maaf sekiranya ada salah dan silap dalam masa kami menguruskan program ini. Terima kasih dan saya kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya serahkan kepada anak anda pengacara majlis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh puan. Majlis merakamkan ucapan jutaan Terima kasih kepada Puan Nur Salihah binti Abdul Ghani atas kesudian beliau menyampaikan kata aluan sebentar tadi. Dari Kelantan pergi ke Kedah, dari Kedah ke Perak pula. Kata aluan disampai sudah, mari kita beralih acara. Baiklah, sebelum kita meneruskan lagi program kita, buat pengetahuan semua penceramah kita pada malam ini tidak lain tidak bukan Encik Muhammad Rizal bin Muhammad Rais, aka Pak Tam yang telah pun bersama kita pada sesi yang lepas. Bagi penonton yang mungkin belum tahu, izinkan saya memperkenalkan serba sedikit tentang siapa berceramah kita pada malam ini. Kerana bak kata pepantah, tak kenal maka tak cinta. Pertama sekali nama diberi Encik Muhammad Rizal bin Muhammad Rais. Beliau merupakan seorang neurolinguistik psychotherapist di Hentian Dengar dan Awad Johor Bahru khusus untuk pembangunan diri dan keluarga. Beliau mempunyai kelulusan Master Practitioner in Neuro Linguistic Programming, Master Practitioner in Professional Learning Facilitator dan banyak lagi pencapaian beliau. Selain sebagai Neuro Linguistic Psychotherapist dan berceramah, beliau ada juga membuka kelas sukan sunnah memanah jadi beliau telah berpengalaman luas dalam memberikan latihan, ceramah dan juga terapi kepada masyarakat selama 12 tahun. Maka setelah mengenali penceramah kita yang hebat ini, marilah sama-sama kita merebut peluang untuk bersama-sama mendapatkan bekalan ilmu daripada beliau. Jadi pastikan anda berikan sepenuh tumpuan dan buat catatan sepanjang program kita berjalan. Bukan sahaja untuk mendapatkan ilmu tetapi anda juga berpeluang mendapatkan sebuah kehadiran di akhir program kita. Kepada juga untuk saya ingatkan sekali lagi untuk support program kita dengan menekan butang like, share dan subscribe. Mana-mana rakan anda yang masih belum menyertai, bolehlah menjemput mereka untuk menyertai program ilmu pada malam ini. Ya, yeah, betul. Ajak ramai-ramai untuk join program ni. Makan nasi di tepi bendang, bersambal tumis, ikan bilis. Datanglah tuan, kami mengundang tampil ke depan meneruskan majlis. Selepas ini akan masuklah kita ke sesi bingkisan ilmu daripada tuan penceramah kita. Jika ada daripada penonton yang hadir ini ingin mengajukan apa-apa soalan, bolehlah anda tulis di ruangan live chat kerana di akhir ceramah akan ada sesi Q&A untuk kita memilih beberapa soalan-soalan dan untuk mendapat pencerahan daripada penceramah kita. Jadi tanpa membuang masa lagi majlis dengan penuh takzimnya, mempersilakan Encik Muhammad Rizal bin Muhammad Rais untuk menyampaikan perkongsian beliau berkenaan program minda sihat dan aktif PDPR ini. Majlis dengan suka citanya, mempersilakan. <tuh> Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh selamat bertemu kembali. Eh, bertemu lagi kita dalam uh, siri yang kedua. Uh, apa ni dalam tajuk yang sama hanya pecahannya kita pada malam ini kita nak khususkan tentang isu-isu uh, tentang PDPR. Okey bagaimana kita nak seronok dalam PDPR Kita nak seronok sebenarnya bukan PDPR saja kita nak lebih seronok dalam belajar walaupun kita belajar secara bersendirian di rumah. Okey. So pada malam itu. Tapi sebelum itu em um, secara ringkas nama saya Muhammad Rizal eh, ada orang panggil saya Rizal, ada orang panggil saya Pak Tam jadi terpulang kepada adik-adik eh, anak-anak sekalian, cikgu-cikgu, ibu ayah yang sedang menyaksikan bersama-sama pada malam ini uh, saya yakin dan percaya bukan hanya anak-anak saja yang menonton ada juga di kalangan guru, ada di kalangan uh, ibu bapa eh, ada anak-anak sekolah rendah pun ada ada anak-anak sekolah menengah pun ada kerana bila saya perhatikan tadi di ruangan komen di YouTube ini nampak rata-rata seluruh boleh dikata merata, eh, merata satu Malaysia ada daripada Tengganu, daripada Mersing, Batu Pahat, Pontian, Selangor daripada Kedah pun ada yang saya perasan tadi lah beberapa uh, orang beritahu dia datang daripada sekolah mana Alhamdulillah uh, ramai apa ni yang menyaksikan yang menonton mudah-mudahan ada manfaat untuk nak cerita pasal manfaat ni adik-adik <coughs> suka patam nak, nak ingatkan adik-adik sebelum kita nak memulakan ni saya nak mengajak semua orang yang menonton wa Iman siapa pun kita pasangkan satu niat dalam hati bahawasanya kita pada malam ini kita nak belajar sesuatu. Eh, kerana apa? Tuan-tuan uh, dan puan-puan, adik-adik, apa yang kita dapat pada malam ini dalam perkongsian tak kira majlis ilmu apa pun dia bergantung pada niat kita. Jika niat kita ah, uh, malam ni nak join lah ah, uh, apa tu slot ni nak dengar je kan sambil-sambil buat kerja dengar. Jika niat kita mendengar so kita akan dengar je. Kita tak akan dapat apa-apa nanti. Eh, jika niat kita nak belajar sesuatu insyaAllah eh, kita akan dapat sesuatu. So, saya nak mengajak semua orang uh, pasangkan, terbitkan dalam hati, lintaskan dalam hati pada malam ini saya nak belajar sesuatu eh? belajar apa tak kisah kita tengok dulu apa dalam perkongsian ini nanti mudah-mudahan ada manfaat dan adalah ilmu yang baik untuk untuk kita semua Okay, baik uh, mari kita nak mulakan <coughs> pada sesi kita kerana saya sekarang sepintas lalu saja pada sesi yang lepas pada minggu lepas uh, pada siapa-siapa yang yang ada bersama dengan saya bagi yang terlepas pada minggu lepas boleh pergi balik ke channel YouTube uh, sekolah untuk menyaksikan rakaman yang lepas. Yang lepas kita cerita tentang Musa stres, bagaimana kita nak melahirkan minda yang sihat hidup sejahtera. So pada hari ini dia ada kesinambungan dia. Eh kesinambungan dia kita nak cerita tentang aktif uh, PDPR PDBR. Sekejap lagi slide saya akan dikeluarkan. So seperti biasa perkongsian saya nanti akan uh, anda semua boleh menyaksikan pada slide ada bahan-bahan yang saya susunkan di slide itu uh, boleh salin, jika tak sempat salin tak payah risau, nanti boleh tengok semula uh, rakaman ini akan disiarkan, akan di-upload dekat dalam uh, channel YouTube so boleh lihat untuk sesi uh, ulang kaji nanti Okay, baik um, saya nak minta untuk slide saya dikeluarkan uh, kita nak memulakan dia so pada malam ini uh, Sambil-sambil slide, okay, Alhamdulillah slide saya telah pun dikeluarkan ah, Di situ ada dipaparkan nama saya semua ada So malam ini topik kita adalah tentang aktif belajar PDPR Okay, ah, ini bukan satu isu yang biasa Bukan satu isu yang yang kita kata pelik ke luar biasa ke tak ada Dia adalah isu yang semua orang tahu eh, Adik-adik dah menghadapi PDPR dah, dah lama dah Bukan baru seminggu dua, eh, dah berbulan-bulan dah ceritanya Daripada tahun lepas lagi Eh, Uh, so, hanya hari ni kita nak tambah baik lagi, kita nak tambah baik lagi sistem ataupun kaedah bagaimana persediaan kita dalam belajar, apa yang perlu kita buat, apa penambahbaikan yang boleh kita buat untuk menjadikan kita daripada level yang sekarang kat sini, kita nak naik satu level yang baru. Okay? Uh, itu, itu ceritanya lah. Okay? Uh, so, kita nak bawa diri kita kepada satu level yang baru. Baik, adik-adik uh, sekalian, jom kita pergi kepada... Uh, apa perkongsian kita pada malam ini uh, kita nak ni secara sepintas lalu saja kenapa pdpr kenapa perlu ada pdpr eh pdpr ni apa semua orang tahu pengajaran dan pembelajaran di rumah uh, ceritanya ada banyak pemahaman tentang pdpr ni ada orang faham macam ni ada orang faham macam ni hanya saya nak mengajak semua untuk memahami dari sudut empat perkara ni yang pertama dia bukanlah satu uh, kaedah yang terbaik orang kata yang excellent tidak Eh, tapi ia adalah satu kaedah yang perlu bagi nak meneruskan eh nak meneruskan proses menuntut ilmu kerana kita tidak ada kaedah kaedah lain yang kita nampak uh, sesuai pada zaman ini eh uh, lagi satu kalau kita tengok antara sebab-sebab lain sebab dia memang sesuai dengan zaman ini. kita duduk dalam zaman teknologi takkan kita nak belajar dengan cara uh, apa tu datang sekolah ambil kertas lagi so jalan yang terbaik yang mudah menjimatkan kos-kos uh, lain eh ceritanya pdpr pun ada melibatkan kos tapi ceritanya ada banyak lagi kos yang kita tak nampak hidden hidden cost ni so pdpr ni ada satu benda yang perlu memang sangat-sangat perlu kita buat Okay, benda yang sangat-sangat perlu itu antara komunikasi terbaik antara guru dan juga anak muridnya adalah melalui online contohnya pdpr ni dia boleh buat dalam dalam bentuk online dia boleh buat dalam bentuk offline eh saya yakin dan percaya ada hampir semua sekolah ada mengamalkan online dan juga ada mengamalkan uh, offline. Offline ni ada dia nak kena faham dia bukan semata-mata bukan semata-mata uh, bersemuka. Dia boleh jadi tidak bersemuka tapi dia dia, dia di bawah kategori online. Dan yang yang seterusnya antara sebab kenapa PDP PDP ini penting kerana dia adalah tahap capaian hampir kepada semua orang. Yes, kita faham ada setengah-setengah tempat yang menghadapi masalah internet uh, Terutama di kawasan-kawasan luar-luar bandar contohnya. Ceritanya Proses ini, dia mampu dicapai hampir semua pelajar di Malaysia. Hampir, hampir semua. Eh? Okay. So, itu secara sepintas lalu untuk kita tahu sekadar pengetahuan am. Baik, saya nak masuk pada part yang paling-paling penting. Okay. Pertama, sebelum kita nak cerita lebih lanjut, adik-adik semua, anak-anak semua, pelajar-pelajar, sebelum kita nak cerita lebih lanjut, saya nak mengajak semua pelajar-pelajar semua untuk memahami memahami beberapa konsep terlebih dahulu konsep-konsep yang ada setengah-setengah pelajar dia dia tersalah erti mungkin dia tersilap mungkin dia confuse mungkin dia ada ada banyak apa ni orang kata apa setengah-setengah pemahaman-pemahaman yang datang orang ni bagi idea macam ni orang ni bagi idea macam ni okey tapi tak tak ada, tak ada masalah hanya saya nak mengajar semua orang pelajar-pelajar semua untuk berfikir tentang dua dua ayat ini okey kita lihat pada yang a Eh, kita lihat pada yang A. Ada orang kata, eh, study smart, not study hard. Dia kata, apa lah kau ni? Kan? Nak belajar, nak kena jadi bijak lah belajar. Kan? Kena ada strategi. Buat apa belajar sungguh-sungguh, keras-keras. Kan? Bersusah payah belajar, buat apa? Ada orang dia, dia mempunyai pemahaman begitu. Yang B pula, dia kata study smart and and study hard. Kalau tadi uh, not study hard, sekarang ni dia kata eh, study smart and study hard. Dia pakai dua-dua sekali. Okay. So yang mana yang yang betul sebenarnya? A ataupun B? A yang paling betul ataupun B yang paling betul? Ini peringkat awal. Peringkat awal tak kira kita menuntut ilmu apa sekalipun. Ini dua benda, dua falsafah ataupun dua uh, level pemikiran yang kita perlu betulkan, yang kita perlu faham betul-betul kerana bila kita gagal yang ini kita gagal memahami benda ini banyak benda yang selepas selepas ini dalam proses pembelajaran kita nanti pelajar-pelajar dia akan mengganggu kita eh tak kira sama ada kita belajar secara pdpr ke kita belajar di bil satu hari nanti eh? pelajar-pelajar tak kata 5 anda insya-Allah anda akan naik ke sekolah bukan tak kata 5 je semua pelajar akan naik ke sekolah ini benda semangat yang anda akan bawa Semangat anda ditentukan antaranya, antaranya daripada apa yang anda faham daripada dua, eh, dua uh, statement ini. Baik, untuk nak lebih faham, mari kita pergi. Kita tengok dulu satu persatu. Apa itu study hard? Apa yang dikatakan study hard? Okay, study hard ni apa? Ah, itu yang tulisan berwarna hijau tu. Ah, jika anak-anak semua boleh baca kat situ. Study hard ni apa? Orang yang study hard ni dia ada kesanggupan yang tinggi. Dia ada motivasi. Dia ada matlamat yang jelas dalam dalam pelajarannya. Dia akan usaha. Dia study sungguh-sungguh. Dia kerap buat ulang kaji. Dia buat latihan tubi. Dia dah tak fikir benda lain lah. Dia berjuang, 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 berjuang. Orang yang study hard ni ada satu uh, semangat yang yang kuat untuk berjuang dia sanggup menghadapi apa jua kesukaran tak kira lah online ke covid ke apa ke dia tak peduli kan ha, ini orang yang study hard dia ada semangat macam tu ha, dia, dia lain tau eh study hard ni apa dia semangat dia ada motivasi dia ada matlamat yang jelas dia tahu apa yang dia nak apa yang dia perjuangkan kenapa dia belajar sungguh-sungguh dia faham apa fungsi SPM dia tahu apa fungsi PT3 dia faham dia tahu ni contohlah kenapa mesti ada peperiksaan setengah tahun kenapa mesti ada exam ujung tahun ini orang dia eh? sebab itu adik-adik adik, jika kita fikir betul-betul jika kita fikir dalam-dalam kita perlu tak study hard perlu adik, adik tidak ada jalan mudah untuk berjaya bukan main main kalau ada orang kata alah tak payahlah berjuang sungguh-sungguh buat apa ada adik, adik Malaysia tak lama sebelum ni kita ada kita telah menyambut hari kemerdekaan Merdeka eh Merdeka tidak tidak apa tidak di, di, diperjuangkan hanya semata-mata dengan dengan kebijak eh kebijaksanaan dengan dengan orang kata apa dengan smart dia adalah hard perjuangan orang-orang dulu Eh, tidak ada jalan mudah untuk untuk berjaya Adik. -adik. Main pakai petik jari kita boleh dapat A. Eh, tak. Tanpa usaha, tanpa matlamat yang jelas, tanpa kekuatan diri, tanpa kekuatan dalaman kita, kita takkan jadi apa-apa. Okey, ini study hard. Fahamkan dulu konteks ayat tu tadi ya. Eh. Kita nak faham sekarang ni adalah tentang study hard tu apa? Apa yang dikatakan study hard? Okey, sekarang kita tengok pula. Okey, <tuh> kita tengok pula apa yang dikatakan study smart. Ah, tadi study hard tentang dalaman kita. Ingat eh, study hard fokus dia adalah tentang dalaman kita. Eh, tentang dalaman kita. Internal kita panggil. Okey, apa saja yang berlaku dalam internal kita. Semangat, motivasi, kesanggupan, itu, ini, itu, ini semua. Baik, sekarang kita tengok dekat study smart. Study smart ni apa? Study smart ni adalah orang-orang yang yang dikatakan ada kaedah yang betul. Belajarnya tu ada sistem. Ada jadualnya. Teratur proses dia belajar. Dia sistematik, waktu belajar yang sesuai, dia ada kemahiran belajar. Dia membaca buku bukan hanya semata-mata buka buku, tengok, baca je lepas tu lupa. Dia belajar kemahiran teknik ingatan macam mana, dia cara nak membaca dengan pantas macam mana cara nak menulis nota macam mana hari ni orang-orang yang study smart dia ada teknik senang kata dia ada teknik dia ada kemahiran orang yang study smart dia belajar untuk faham lepas faham dia ingat eh proses dia untuk jadi smart dia mesti ada tiga belajar faham ingat ini ada orang kata tak payah ingat tak dia mesti faham tingkatan ilmu kalau kita ambil dalam ilmu agama pun tingkatan yang yang tinggi adalah yang dikatakan orang yang faham. Eh? Orang yang faham. Sebab kalau, kalau kita tengok kan, musim-musim uh, terawih kan, di masjid haram, uh, imam bila dia sambil solat, dia bacakan surah sambil nangis-nangis. Kenapa kita tak nangis-nangis? Sebab apa? Yang tu yang membezakannya. Membezakan dia baca tu, dia faham setiap butir ayat Al-Quran tu apa maknanya. Kita baca sebab kita hanya ingat tapi kita belum faham. Kita tak betul-betul faham lagi. So ada dia orang yang smart adalah orang yang dia belajar, faham dan dia akan ingat. Okay. So jika kita ambil daripada dua ayat ini, dua pemahaman ni study hard kita dah faham apa dia. Study smart kita dah faham apa dia. So dekat dekat sini kita boleh boleh perhatikan. Macam sebagai contoh ada orang kata study smart. Kalau kita ambil A study smart not hard. Buat apa belajar sungguh-sungguh. Yang penting kita ni belajar ni nak kena ada sistem. Adik-adik jika awak ada sistem macam mana sekalipun, awak ada teknik macam mana pun, tapi jika anda tidak ada kesungguhan dalam dalam belajar, dia takkan jadi apa-apa. Sebab itu kalau kita lihat antara A dengan B. Okey. Anda fikirkan sendiri, sebagai seorang pelajar, mana yang terbaik yang sepatutnya anda kena kena bawa dalam diri. A ataupun B. Pilihan di tangan anda. Eh? Jika anda tanya saya, Pak Tam, apa pendapat Pak Tam? Of course, saya akan kata B. Kita kena ada kemahiran dan dalam masa yang sama kita kena ada internal dengan external kita, dia mesti jalan seiring. Ulama-ulama silam adik-adik, eh, Imam Bukhari contohnya, merata tempat, study hard. Dia study hard, bukan hanya smart, dia study hard. Dia bawa hard tu sekali dan dia ada juga dia punya smart dia. Ha, sebab itu kita kena kena seiring. Dia mesti bawa dua-dua. So, sebab ada setengah pelajar yang saya jumpa, dia terlampau mengagungkan prinsip yang A. Tapi dia lupa. Kemahiran saja tidak tidak cukup. Okay? Kemahiran saja tidak cukup. Tapi kalau kita sungguh-sungguh, kita hanya hard aja, study hard aja sungguh-sungguh, tapi smart tak ada. Pun tak boleh. Pun tak boleh. Dia kena pakai dua-dua zaman -dua sekarang. So anda nak kena study smart and study hard. Okay, saya nak mengajak semua untuk komen di ruangan komen di channel YouTube ni. Eh, pilihan kita. Okay, study smart and study hard. Sekarang kita dah faham, kita perlu dua-dua. Tidak ada sesuatu boleh berlaku dengan mudah, tidak ada kejayaan boleh didapat dengan mudah. Mesti study hard dan study smart. Dua-dua kita nak kena, nak kena pakai. Okay, so ini kita dah faham konsep ni tadi. Sekarang kita nak pergi pada konsep yang kedua. Ha, ini juga nak kena faham. <coughs> Ramai pelajar yang bertanya dengan dengan saya dia kata Pak Tam, saya dah puas ulang kaji tapi saya masih tak faham-faham. Saya saya dah buat ulang kaji dah berpuluh-puluh kali dah apa saya masih tak faham-faham. Adik-adik, saya kadang-kadang saya tanya awak apa ni ulang kaji awak, awak buat apa? Yalah saya baca buku. Adik-adik tolong faham. Ulang kaji bukan bermaksud ulang baca ulang kaji bukan ulang baca. Tolong tanam betul-betul dalam pemikiran kita, ulang kaji bukan ulang baca. Saya ulang lagi sekali. <laughs> ulang kaji bukan bermaksud ulang baca. Buka nota, baca. Lepas tu nanti besok buka lagi nota, baca. Itu kita panggil ulang kaji. No, itu bukan ulang kaji. Itu namanya membaca. Okay, eh kena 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 faham betul-betul benda ni. Baik, apa maksud maksud apa ni yang dikatakan ulang kaji? Ulang kaji. Okey, kita lihat pada slide ni, apa yang perlu kita ulang kaji? Ulang kaji adalah kita ulang balik apa yang kita sudah faham, kita ulang semula apa yang kita sudah ingat, kita ulang semula apa yang kita sudah mahir. Itu namanya ulang kaji. Okey, itu namanya ulang kaji. Benda yang kita sudah faham bila kita buat latihan lagi untuk tingkatkan lagi kemahiran kita, untuk tingkatkan lagi pemahaman kita, itu namanya ulang kaji. Jika benda yang kita belum faham, benda yang kita belum faham, kita belum mahir, kita buat, la, buat apa, buat latihan, buat latih tubi, apa benda semua, itu namanya latih tubi. Itu namanya buat latihan. Buat latihan untuk kita mahir. Okay? So, bagi anak-anak bagi yang nak rasa seronok, saya nak cadangkan pada anak-anak untuk buat dua benda. Pertama bila dalam kelas PDPR itu semasa dalam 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 kelas okey aktifkan diri anda untuk bertanya dengan cikgu kadang dah orang dia kata saya nak tanya soalan apa tapi saya tak tahu nak tanya apa adik-adik uh, jika tak tahu lah nak tanya apa tanya benda yang awak memang dah faham uh, okey sebagai contoh sebagai contoh eh uh, cikgu tadi cikgu uh, cikgu kata formula tu dia begini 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 betul ya Cikgu pun akan kata, ah, Amir, ah, betul Amir. Ah, okay. Right? So, dekat rumah, sama juga. Itu adalah bentuk soalan. Dekat rumah, sama juga. Kita ambil topik yang kita memang dah mahir, kita buat ulang kaji. Dan kita masih dapat jawapan yang betul. Maksudnya, kita dah level-level mahir. Lepas tu, kita dah faham. Kita dah betul-betul faham konsep itu. Kemudian, langkah yang kedua, bantu orang lain dengan cara fahamkan orang lain. Nah, Ini tips yang boleh anak-anak amalkan sebagai contoh. Saya dah faham satu topik tu. Contohnya, ni contohlah kan matematik tu katakan algebra contohnya. Topik algebra saya dah faham. Saya dah tahu, saya dah olahlah macam mana pun soalan tu saya boleh jawab dengan baik. So apa saya buat? Saya WhatsApp kawan-kawan saya, saya tanya, "Eh, awak ada masalah ni tak? Awak ada masalah? Siapa yang ada masalah? Tanya dalam group kelas ke apa kan. Siapa yang ada masalah tentang algebra? Contoh, ada seorang Taufik. Taufik kata, oh, saya masih tak berapa nak nak, nak fahamlah." Okey uh, Taufik eh si siapa tadi nama dia si Amir ha, contohlah contohlah kan nama dia Amir Amir beritahu dengan Taufik Taufik nanti uh, saya personal whatsapp awak nanti saya akan bantu awak jika anda betul nak ulang kaji amalkan dua benda ni eh, dalam kelas PDPR tanya sesuatu yang anda memang dah faham untuk perkuatkan pemahaman anda dengan niat ataupun dengan niat untuk kita elak kita ni salah faham Takut-takut cikgu ngajar lain, kita faham lain, kita sangka kita dah faham. Pun bahaya juga. Kan? <laughs> ha, itu pun bahaya juga. Okay? So ingat, ingat, ulang kaji adalah apa yang kita sudah faham, apa yang kita sudah ingat, apa yang kita sudah mahir. Benda yang kita belum faham, belum ingat, belum mahir, itu namanya buat latihan tubi. Itu namanya buat latihan. Ulang kaji dia ada satu proses dia. Eh, untuk kita faham betul-betul. Sebab tu kadang-kadang kita rasa tak seronok. Sebab apa rasa tak tak seronok? ah ha, sebab ni, sebab ada orang pemahaman dia dengan baca buku eh dengan baca buku itu namanya dengan membaca itu sudah dipanggil uh, sebagai ulang kaji eh so kena ingat baik-baik ulang kaji bukan ulang baca uh, fahamkan konsep itu jangan sampai kita silap bila kita tersilap itu yang kita rasa tak seronok baca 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 tapi tak ingat-ingat sebab kita baca untuk mengingat senangkan untuk mengingat kena faham dulu itu konsepnya tadi eh jika saya pusingkan balik slide ni jika anda ingat tadi, itu yang bawah tu, yang bawah ni hijau. Belajar, faham dan ingat. Turutan, susun atur dia tu. Eh? Secara tidak, tidak langsung. Itu belajar, faham. Bila dah belajar, kena faham dulu. Bila dah faham, baru boleh ingat. Kenapa tak tak ingat-ingat? Sebab kita belajar, terus lompat nak pergi, ingat. Tengah-tengah, faham tu kita tinggalkan. Kita tak faham lagi, kita baca benda yang kita tak faham, memang susah nak ingat. So ada adik, adik proses ketiga-tiga ini perlu diperbetulkan balik belajar faham ingat okay baik uh, itu ceritanya uh, sekarang kita nak masuk kepada uh, part yang baru tadi ada dua konsep dua konsep yang saya nak mengajar semua anak-anak semua pelajar-pelajar untuk kita uh, tambah baik uh, supaya kita tidak salah faham supaya motivasi kita tu tidak tersilap. Eh? Okay, so untuk jadi pelajar yang baik, untuk memudahkan anda dalam PDPR, eh, belajar di rumah, sama ada online ataupun offline, ada orang, eh, ada orang kata kita nak kena pandai menguruskan masa. Betul, saya setuju. Tapi persoalan dia, anak-anak bolehkah kita mengurus masa? Masa tak boleh diurus. Ha. Ini nak kena faham betul-betul. Eh? Masa tidak boleh diurus. So yang nak diurus sebenarnya apa? Kita kena uruskan aktiviti kita dalam mengurus masa. Bila aktiviti kita terurus, secara automatik masa itu akan tersusun. So, jika anda nak nak apa nak uruskan masa dan anda fokus kepada masa, memang tak jalan. Memang takkan jadi. Okey, dia tak boleh jadi macam tu sebab masa adalah benda benda yang yang kita tak boleh kawal. Kita tak boleh kawal masa. Yang boleh kawal masa ni hanya Allah Taala. So kita kena kawal aktiviti kita dalam mengurus masa itu. Yang itu boleh. So apa nak buat? So kita pergi ni. Ada lapan perkara. Lapan uh, perkara yang perlu anak-anak faham, perlu pelajar-pelajar faham dalam nak mengurus masa. Okay. So ini nombor satu. Nombor satunya adalah buat jadual harian. Ah, ha. Anda nak kena faham, ada anak-anak nak kena faham, pelajar-pelajar nak kena faham jadual harian ini dia fleksibel dia bukannya macam jadual kita dalam kelas macam itu kan ada kotak-kotak dan -kotak. dia bukan semestinya macam tu eh dia bukan bukannya semestinya macam itu yang penting susun atur kehidupan harian kita tidur waktu bila belajar waktu bila okey ini waktu bila Waktu bila nak tolong mak Waktu bila nak tolong ayah Waktu bila yang uh, Apa ni Urusan kita dengan Allah Waktu bila kita Buat ini Waktu bila kita nak beriadah, Susun atur dahulu Jangan fikir soal masa dulu Nombor satu susun dulu eh? Dia kena ada tertib dalam hidup kita ni Dia macam kita solat lah Ada anak eh? Pelajar-pelajar macam kita solat Bayangkan kita solat tertib tak ada Apa jadi? Bayangkan di jalan raya tidak ada undang-undang, tidak ada peraturan, tidak ada susun atur. Habis. Memang aksiden, berlanggar semua orang. Solat kita jadi lintang pukang. Sebab itu dia adakan tertib solat. Kerana susun atur tu. Okey, nak berwuduk pun dia ada susun atur. Mula-mula buat apa, basuh apa, lepas tu basuh apa, lepas tu. Bukan boleh main sebarang aja kita buat. Eh, hidup kita ni mesti ada susun atur. So, nombor satu, ambil kertas, tulis. Susun atur kehidupan kita dahulu. Nak makan waktu bila, satu hari berapa kali makan Okay Apa ni, nak riadah waktu bila, ni waktu bila Nak main game waktu bila, tengok TV waktu bila Susun atur dahulu Bila kita dah susun atur Kita pergi kepada nombor dua Senaraikan, sediakan senarai aktiviti Okay, kita dah susun atur semua Kita ambil kertas, lepas tu kita susunkan Okay, apa aktiviti, aktiviti kita di rumah setiap hari Setiap hari apa yang kita buat? Ambil kertas, just tulis poin-poin je. Tak payah buat jadual dulu pun tak apa. Just buat poin-poin dulu. Susun atur dulu. Apa kita buat? Oh, setiap hari saya uh, akan bangun pagi, lepas bangun pagi buat apa, buat apa, buat apa, buat apa. Susun dulu. Okay? Sediakan dulu apa aktiviti kita. Apa yang kita nak buat setiap hari. Okay? Sebagai contoh. Okay, bila kita dah susun semua, susun apa semua kita dah siap susun ingat antara benda poin yang kita nak kena susun adalah tiga poin Okay jika perhatikan dekat hashtag yang saya ada letak dalam slide tu ada hashtag ada tiga uh, apa tu hashtag di situ yang pertama iaitu tanggungjawab belajar tanggungjawab ni termasuklah tanggungjawab kita Ini so, ni tanggungjawab kita sebagai hamba tanggungjawab kita sebagai anak tanggungjawab kita sebagai pelajar Okay pastikan dalam sehari tu ada tanggungjawab yang kita masukkan dalam senarai aktiviti yang kita nak buat Okey. Kemudian uh, tentang belajar, tentang riadah. Ini tiga keutamaan dia. Untuk kita letakkan dalam senarai aktiviti kita yang kita nak buat. Ingat, jika aktiviti kita kita tak susun, hidup kita akan jadi tak teratur. Bila tak teratur, masa awak akan terbazir banyak. Okey, masa akan terbazir banyak. Okey, so kena hati-hati. Susun atur tentang tiga tiga poin ini. Okey, tanggungjawab, tentang belajar, tentang riadah. Riadah penting. Eh? Nah, kita dah cerita minggu lepas tentang tentang riadah. Okey, kemudian kita tengok pula nombor tiga. Okey, kita lihat nombor tiga. Aktiviti mesti dikategorikan. Dalam bila awak dah susun aktiviti banyak-banyak tu, katalah dalam satu hari kita dah susun, okey kita apa aktiviti nak buat, tak apa, tonggal langgang dulu pun tak apa, susun. Kemudian kita kategorikan. Bila dah ada, kita dah, dah faham apa aktiviti kita nak buat setiap hari tentang tiga tadi tu tanggungjawab tentang uh, belajar tentang riada kita dah susun apa semua lepas tu kita kategorikan pula ingat eh ini belum lagi buat jadual yang macam permanent tu ini masih lagi dalam dipanggil brainstorming eh bila dah semua senarai aktiviti dah ada nombor tiga kategorikan ini part yang sangat-sangat penting pelajar-pelajar kategorikan aktiviti kita semua aktiviti mesti dia kategorikan. Apa kategori dia? Ada tiga. Kategori ada tiga. Dia, eh, dia ada banyak tapi saya nak fokuskan kepada tiga kategori ni saja. Tengok dekat bahagian hashtag kat bawah tu. Kategori yang pertama dipanggil sebagai penting dan segera. Benda tu penting dan segera kena buat. Okey. Nombor dua, dia penting tapi tidak segera. Maksudnya dia boleh dianjakkan, boleh diawalkan atau boleh di di, di, dilambatkan buat. Okay? Baik. Tidak penting dan tidak segera. Dia tak penting, benda tu tak penting untuk kita dan tak segera nak buat. Ada waktu-waktu free, barulah kita buat. Ini tiga kategori yang sangat-sangat penting. Baik, saya berikan contoh pada pada pelajar-pelajar untuk lebih senang faham. Penting dan segera. Penting dan segera ni, apa contoh kategori dia? Contohnya, benda tu penting dan segera kena buat. Contohnya apa? Solat. Dia penting, solat tu penting. Dengar saja azan. Okay. Uh, kalau kita tengah baca buku ke tengah tengah tengok TV ke apa, kita berhenti sekejap, kita segera pergi buat. Itu contoh, contoh. Okay. Uh, Nombor satu. Kemudian bila dengar orang uh, memberi salam, contoh kan. Uh, orang memberi salam. Memberi salam, contoh ada orang datang kita tengah tengok TV ada orang datang rumah kita <laughs> contoh lah contoh sekarang mungkin tak adalah ataupun mak balik daripada kedai ke ayah balik daripada kedai ayah bagi salam Assalamualaikum Okay mendengar orang memberi salam menjawab salam tu penting dan segera kena jawab itu contoh kita kena kategorikan mandi kategori apa belajar kelas PDPR kategori apa main game kategori apa orang yang gagal susun atur ataupun kategorikan dia punya priority dalam hidup dia. Ini adalah orang-orang yang akan banyak membazirkan masa, banyak menghabiskan masa. Masa anda akan terbuang begitu saja, banyak benda yang akan tertangguh, anda akan jadi stres, anda akan jadi macam-macam. Kenapa? Kerana, Kerana gagal meletakkan kepentingan pada sesuatu. Okey, benda yang penting tapi tak segera. Contohnya apa? Contohnya macam riadah. Riadah penting, tapi tidaklah segera. Tak adalah kata sampai jatuh hukum makruh ke apa tak dia maksudnya contoh katakan sepatutnya kita riadah tu kita nak pergi jogging tu pagi tapi pagi tu kita ada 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 kelas kita tak dapat kita cakap dengan kawan kita ataupun cakap dengan kakak kita yang kita dah janji nak pergi jogging sama-sama tu kita kata pagi ni tak dapat nak pergi jogging uh, tapi kita akan buat petang ni macam mana pun petang ni mesti juga pergi jogging uh, dia maksudnya macam itu benda tu penting tapi tidak segera dia boleh dianjakkan Okey. Sebagai contoh, uh, apa lagi? Makan contohnya. Makan. Kita biasa makan tengah hari contohnya pukul 12 tengah tengah hari. Tapi hari tu kelas PDPR kita habisnya lewat. Ataupun cikgu tukar waktu kelas PDPR habis pukul 1. Kita pun fikir-fikir tak apalah nanti makan. Makan tengah hari anjak lah lepas zuhur nanti. Ah, Maksudnya macam itu. Dia penting tapi benda itu boleh di dianjak ataupun dia fleksibel, dia boleh di, diubah suai. Okey. Dan yang ketiga, kategori yang ketiga, dia tidak penting dan tidak segera. Apakah bendanya? Sudah semestinya game, media sosial, TikTok, Facebook, IG. Apa lagi? PS2, PS4, P, kan? Tak apa-apa PS, Xbox, peti ais, semualah. Kan, freezer, tak apa-apa lagi nama kan. Semua benda-benda itu. Eh, ceritanya boleh tak main game? ceritanya boleh tak apa nak buka IG. Ceritanya boleh tak buka Facebook, nak buka YouTube saja nak tengok movie ke apa ke, ceritanya boleh. Tapi kita kena faham, benda itu semua kategori dia adalah kategori tidak penting dan tidak segera. Bila ada masa terluang barulah kita buat. ini anak-anak, pelajar-pelajar, anda kena betul-betul faham tiga benda ni. Kadang-kadang kita rasa tak seronok waktu kita kelas, waktu kita belajar dalam PDPR tu bukan kerana PDPR tu sangat. Sebab kita dah memang stres dengan kehidupan kita sendiri yang tidak teratur. Jadi bila kita nak buat apa-apa pun kita jadi lemah, lemah semangat, macam tak tak bermaya, tak apa. Ha, ini ceritanya. Okay, so kita betulkan dulu. Bila hidup kita betul, kita akan rasa seronok sebenarnya. Kita akan rasa tenang dalam hidup. Yang penting betulkan, susun atur balik. Okay, so itu tadi uh, Tiga kategori yang perlu kita letakkan Okay, solat letak kat mana Tolong mak kategori apa Tolong ayah kategori apa eh, Buat susu adik kategori apa Contohlah contoh kan uh, Mak minta basuh baju kategori apa Eh, Kita dipertanggungjawabkan dalam rumah Mak kata, abang tugas awak Setiap hari kena buang sampah So kita kena letak, buang sampah Tanggungjawab kita tu, kita nak letak dalam kategori apa Okay? Uh, kita nak kena tahu setiap perkara yang kita buat setiap hari itu, benda itu terletak dalam kategori apa. Ini benda sangat penting. Kerana ramai pelajar yang saya jumpa, ada sebagiannya itu, mereka tak tahu pun kategori dia apa. Dia, dia rasa nak buat, dia buat. Dia senang kata dia buat ikut mood. Dia buat ikut, ikut orang kata ikut, ikut rasa. Rasa nak buat, buat. Rasa tak nak buat, tak payah buat. Uh, kita tak nak. Sebab itu masa banyak terbuang, pembaziran masa berlaku. Okay, so kita pergi pada poin yang keempat, bila kita dah kategorikan semua itu, maka tetapkan pula jangka masa. Aa, barulah kita cerita pasal masa. Okay, aa, maksudnya macam contoh, uh, orang kata apa, nak belajar uh, berapa berapa lama. Kita dah, aa, macam belajar, awak dah tahulah kalau PDPR awak berapa jam, berapa jam, berapa jam. Awak dah, dah ada susun atau masa tu, benda-benda lain. Nak baca buku, nak baca novel, berapa lama nak baca nak buat ini berapa lama okey lah nak tengok drama sekejap semalam dah minta tolong dengan kakak untuk record dekat isro tu drama tu okey lah nak hilangkan stres sekejap nak pergi tengok drama nak tengok drama tu berapa lama kan yang kakak record tu katakan ada lima episod so takkan kita nak tengok sampai habis ke lima 5 tu berapa jam nak habis kan so kita nak kena tahu kena ada jangka masa setiap sesuatu mesti ada jangka masa eh mesti ada Tuhan dah ajar kita dah waktu Zuhur daripada pukul berapa sampai pukul berapa waktu Asar daripada pukul apa sampai pukul dia mesti ada time frame mesti ada jangka masa Okay? teknik ini semua anak-anak pelajar-pelajar Allah dah ajar kita dah eh? hanya kita nampak tak nampak kita perasan tak perasan kita sedar tak sedar Okay? kenapa perlu ada jangka masa lihat ada satu kata-kata di bawah itu setiap yang yang berlebihan akan merosakkan So anak-anak nak kena faham kenapa kita perlukan masa kerana benda yang berlebihan mesti merosakkan. Makan berlebihan apa jadi? Mungkin obesiti, penyakit. Tidur berlebihan, sakit kepala, badan lesu. Okay. Main game berlebihan, apa apa berlaku. Belajar berlebihan sampai lupa solat, lupa makan pun tak boleh. Walaupun kita menuntut ilmu. Okay. so, ini anak-anak kena faham betul-betul sentiasa ingat dalam kepala setiap sesuatu yang saya buat secara berlebihan dia akan memudaratkan eh? bersukan bersukan tu baik, bagus tapi jika dia buat secara berlebihan sampai lupa dunia bersukan tak habis-habis maka dia merosakkan main game, Facebook, IG semua itu terlalu lama berlebihan dia merosakkan maka kita kena ada time frame kita kena ada jangka masa berapa jam nak tengok TV berapa jam satu jam nak main game berapa jam satu jam Lepas cukup satu jam, tutup Pergi buat benda lain Apa yang dah kita susun aktiviti-aktiviti kita eh? Supaya anak-anak Masa yang kita uh, Yang Allah berikan masa kepada kita Kita boleh amalkan, kita boleh gunakan Setiap hari dengan Dengan baik dan bermanfaat Okay Baik, itu perkara yang keempat So kita pergi pada yang kelima Bila semua dah jangka masa dah ada Kita dah kategorikan, kita dah, semua dah siap So barulah kita buat jadual uh, Barulah kita buat jadual Tadi tu kita contek-contek je kat atas kertas Kita senaraikan, kita susul kategori Ini kategori penting dan segera Buat tajuk Kemudian tulis kat bawah poin-poin Lepas tu sebelah kategori apa Bawah kategori apa Kemudian barulah kita ambil satu helayan kertas yang lain Barulah kita tulis jadual kita Okay pagi buat apa Petang buat apa Jadual ni anak-anak dia fleksibel terpulang kepada anda untuk susun jadual macam mana. Nak buat jadual macam yang kat sekolah tu pakai kotak timetable ke, nak buat poin-poin ke, terpulang. Yang penting buat satu jadual tampal dekat dinding supaya kita tahu apa yang kita nak buat setiap hari supaya kita nampak. Takut kadang-kadang kita terlupa. Kita ni manusia biasa. Kadang-kadang kita terlupa bila tengok balik, ya Allah ai. Sampah ternampak dekat list tu kan. Ih, eh, buang sampah. Ya Allah, hai sibuk sangat kelas PDPS sampai lupa nak buang sampah. Ni ada masa rehat sekejap ni pergi ambil, pergi buang. Ha, sebab tu penting kita tampal, kerana itu akan mengingatkan kita seandainya kita lupa. Alright? Okay so kita tengok yang keenam. Bila dah kita dah ada jadual apa semua, kita nak kena istiqomah. Kekalkan rutin harian tu buat dahulu ada pakar mengatakan kena untuk dapatkan istiqamah ni kena buat selama 40 hari. Ada orang ada apa ni pernah dalam satu satu apa ni satu majlis ilmu, saya dengar ada seorang ustaz, saya, saya tak ingat uh, ustaz mana sebab saya singgah di masjid tu untuk solat. Saya tak kenal ustaz tu siapa, dia beritahu untuk istiqamah ni uh, ada ulama mengatakan sehingga 60 hari. Ada yang katakan 40 hari, tak kisahlah anak-anak, tapi kebanyakannya 40 hari ke atas. Kekalkan rutin harian ini rutin harian yang kita dah kategorikan penting segera ni apa benda semua keutamaan-keutamaan dia bila kita istiqomah buat selama 40 hari insyaallah selepas pada 40 hari tu kehidupan kita akan nampak teratur kita akan start istiqomah kita pergi mana-mana pun kita balik ke asrama kita pergi satu hari nanti anak-anak dah besar masuk universiti anda akan bila tak buat tu rasa bersalah bila anda masuk universiti nanti tengok tengah-tengah main game ish Dah sampai 2 jam main game Biasa dulu Main game 1 jam je Ish tak boleh Aku tak boleh ni Sesuatu yang berlebihan Akan merosakkan aku So cepat-cepat kita ubah balik Dia akan rasa bersalah Yang penting Kekalkan rutin harian Supaya kita kekal istiqomah Okay Baik So yang ketujuh Jangan tangguh-tangguh anak-anak Kerana kena-kena faham Dalam pengusaha masa Apa saja jadual yang ada adik buat Apa saja awak dah kategorikan Dah prioritaskan jangan tangguhkan buat jika anda dah buat benda tu teruskan buat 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 dan buat sehingga anda istiqomah kerana sifat tangguh ini adalah penyakit pemikiran sekali anda bertangguh dua kali anda bertangguh tiga kali anda bertangguh anda akan terus bertangguh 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 bertangguh, bertangguh, bertangguh dan akhirnya anda terus takkan buat ha, dia adalah penyakit pemikiran Cinta yang orang selalu sebut malas dan apa semua tu kan. Ha, inilah inilah bendanya. Puncanya daripada sifat tangguh. Okey dan yang ke-8 dalam bab uh, mengurus aktiviti untuk urus masa ni adalah jauhi gangguan. Eh, jauhi gangguan apa-apa yang anda nampak boleh merosakkan uh, rutin harian anda boleh merosakkan apa yang dah anda susun benda yang penting dan segera jika benda tu adalah satu gangguan yang boleh memudaratkan jauhkan dia utamakan yang utama utamakan apa yang utama. Okey, utamakan apa yang yang utama. Kita boleh langgar uh, orang kata apa jadual yang kita dah buat dengan sebab-sebab yang munasabah. Contoh kita dah susun petang tu kita ada riadah. Setiap petang kita akan jogging sekurang-kurangnya 10 round. Contoh contoh. Tiba-tiba petang itu ayah beritahu uh, apa tu ada orang kata apa ada ada saudara sakit dan kita ayah haja semua satu. Ini contoh eh, satu family kita pergi ziarah saudara mara kita yang sakit, kita pergi ziarah rumah dia. Ataupun kita baru nak keluar rumah petang tu nak pergi jogging contohnya. Tiba-tiba apa ni ibu beritahu, eh apa tu ada masalah paip kat belakang rumah. So ibu minta tolong kita untuk uruskan paip tu. Boleh, kita boleh tangguhkan, tak ada masalah. Kita tangguhkan jogging tu. Okay, kita boleh langgar kita punya uh, orang kata apa? Langgar kita punya rutin kita tu. Uh, tapi dengan syarat sebab-sebab tu adalah sebab, sebab yang munasabah lah. Okay, sebab-sebab uh, yang munasabah. Okay, so anak-anak itu adalah lapan perkara. Lapan uh, perkara. So saya nak mengajak semua siapa-siapa yang sedang menonton ini yang boleh ingat ke lapan-lapan perkara tu. Walaupun secara pendek-pendek, tajuk-tajuk aja, saya nak tuliskan di ruangan komen. Semoga orang-orang lain tu yang baru masuk tu boleh join, boleh nampak, boleh baca Eh, Bila anda tulis, ingat eh, bila anda belajar, anda melihat dan anda mendengar Lepas tu anda menulis, kalau dalam konteks sekarang ni, menaip lah Menaip, insyaAllah anda akan lebih mudah untuk faham Bila dah mudah faham, anda akan mudah ingat Sebab tu kita belajar kena catat nota Okay, so siapa-siapa tuliskan 1 sampai 8 Ada 8 uh, tips untuk Uh, kita nak urus aktiviti kita untuk urus masa. Okay, so sambil-sambil saya bercerita ni anda boleh boleh uh, type kan siapa yang dapat tadi sempat salin dan sebagainya mohon jasa baik bantuan boleh komen. Okay, so itu tadi lapan perkara. So anak-anak, um, insyaAllah jika ada yang, yang yang terlepas nanti boleh boleh tengok balik rakaman ni. Okay, Alhamdulillah terima kasih kepada yang yang menaip. Uh, yang yang apa bantu untuk tuliskan uh, apa yang kita bincangkan tadi. Terima kasih banyak. Okey. So itu tadi tentang bab pengurusan masa. Selesai. Pengurusan masa selesai dah. Okey. Pengurusan masa selesai. So anak-anak, sekarang kita nak masuk pada satu bab yang sangat-sangat penting, sangat-sangat uh, perlu kita ambil perhatian. Ini antara kunci-kunci terbesar dalam menuntut ilmu tak kira ilmu apa yang kita belajar ini adalah kunci-kunci yang besar. Ramai orang dia hanya nampak atau ada setengah-setengah orang dia kata adab ini uh, okay, dia kata apa sebab uh, okay, begini. Uh, saya letakkan satu benda yang yang paling mudah. Adab adalah salah satu daripada rukun dalam menuntut ilmu. Syarat menuntut ilmu dia mesti adab dulu. Orang yang gagal beradab dia adalah orang yang gagal beradab dengan dengan ilmu. Dia susah nak faham, dia susah nak nak nak, nak belajar dengan baik dan kebiasaannya orang yang menuntut ilmu tanpa adab dia boleh boleh dapat dengan kesungguhan dia apa okeylah dia boleh dapat ilmu tersebut. Dia boleh masuk dalam exam dan dia boleh dapat A tapi ilmu yang dia bawa dalam yang dia belajar itu tidak akan jadi ilmu yang bermanfaat untuk dia. Ha, so kita tanam macam itu. Baik, anak-anak, adab ini dia terbahagi kepada empat. Eh? Saya nak mengajak ada orang, ada pelajar-pelajar yang dia mungkin terlepas pandang. Adab dengan guru, tengok nombor, nombor dua. Adab nombor dua dengan nombor tiga tu. Adab dengan guru, adab dengan ibu apa. Ini common, benda biasa. Semua orang pelajar, semua pelajar tahu. Tapi ada dua, nombor satu dengan nombor empat. Ini yang ramai pelajar terlepas pandang bab ini. Dia terlepas pandang. Okey, apakah maksudnya? Apa maksud kita nak kena ada adab dengan ilmu Allah? Anak-anak, semua ilmu yang kita belajar di sekolah BM, BI, apa, 8 subjek, 10 subjek yang kita belajar dekat dekat universiti, yang kita belajar dekat apa saja ilmu di atas muka bumi ini. Ilmu ini datangnya daripada Allah. Itu kita guru saya mengatakan, kita kita istilahkan dia, ini ilmu Allah. Ilmu yang saya kongsikan pada anak-anak pada malam ini pun sama. Ini bukan ilmu saya. Ini ilmu Allah Ta'ala. Saya hanya susun dalam bentuk slide, susun dengan bahasa-bahasa yang baik untuk anda mudah faham. Itu saja. Tapi ilmu ni semua Allah Ta'ala punya. Okay. Ada setengah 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 pelajar, dia, dia terlepas pandang. Eh, dia terlepas pandang untuk menghormati ilmu. Buku. Eh, ada ada pelajar, buku kadang-kadang main campak-campak. Selangkan ini ilmu. Ini ilmu Allah kita tak hormat dia, kita tak beradab dengan ilmu. Kita main campak-campak. Kadang-kadang buku kita main buang-buang, kita letak campak masuk bawah katil. Anak-anak, buku ini ada tempat dia. Dia ada ada dia punya perlu di, di kita hormat. Bukan kita sembah dia, tidak. Kita hormat kerana ini ilmu-ilmu Allah. Ya, eh? ilmu-ilmu yang datang daripada Allah melalui manusia. Itu saja tak kira lah orang belajar apa rumus algebra ke orang belajar apa sains ke apa ke biologi ke fizik kimia ad math apa semua ini ilmu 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 Allah Taala anak-anak adab dengan ilmu Allah apa nak nak menuntut ilmu nak menuntut ilmu adabnya apa doa eh berapa ramai anak-anak yang bila nak buka buku dia tak berdoa dulu dia tak letakkan doa dia tak pasang niat yang baik itu cintanya Okay. So anak-anak betulkan balik. Tolong hormat dengan dengan ilmu Allah. Jangan cerita hormat dengan guru dulu. Hormat dengan ilmu tu dulu. Siapa guru kita di sekolah? Guru, ataupun guru kita yang dalam PDPR tu Guru kita ni adalah penyampai Penyampai ilmu Allah kepada kita Allah turunkan ilmu dia Melalui guru kita dapat Allah turunkan aa, rezeki dia Dekat kilang tempat ayah kita bekerja Ayah kita dapat Allah turunkan rezeki kita kepada ayah kita, eh kepada kilang, kilang beri pada ayah kita, ayah kita berikan pada kita. Okay, so ini anda nak kena faham turutan. So dalam menuntut ilmu begitu, nombor satu adab dengan ilmu. Nak adab dengan ilmu ni, ada beberapa perkara. Yang pertama, doa. Sebelum nak buka buku, doa sekejap je adik. Ada adik. adik. Eh? Ya Allah, lapangkan hatiku, cerahkan minda aku untuk aku memahami apa yang aku akan belajar dalam dalam uh, kelas PDR, PDPR sekejap lagi. Eh? Doa, simple. Bahasa Melayu pun tak perlu. Tak perlu nak bahasa Arab. Doa dulu. Buka buku Bismillahirrahmanirrahim. Buka. Ini adab dia. Yang banyak, ramai pelajar-pelajar zaman hari ni terlepas pandang benda ni. Okay? So, adab dengan ilmu. Ada adik? Satu doa, kedua ilmu yang Allah Ta'ala beri ni jangan dipelikirkan. Jangan dipelikirkan. Eh, contoh kan, ada, ada orang kata kan, Pak Tam, saya tak suka lah Pak Tam belajar fizik. Merapu, entah apa-apa ni semua, ilmu kapi semua ni. Ya Allah, dia tolong jaga mulut. Jangan sebarang-sebarang kita cakap. Jangan sebarang-sebarang kita mengata ilmu kita. Sebab itu kadang-kadang kita belajar payah nak faham. Eh, sebab ada setengah-setengah, bukan semua, ada setengah-setengah pelajar, dia tak jaga benda-benda ini bukan perkara, perkara ni. Sebab tu dia belajar dia rasa susah, dia rasa macam berat, dia rasa macam ya Allah kenapa eh ya? orang lain semua senang faham. Salah aku seorang je yang tak faham-faham dalam kelas ni. Kadang-kadang kita belajar susah sangat. Sebab apa? Sebab kita tak jaga dengan dengan adab-adab ini. Okey. So adab dengan ilmu satu kedua adab dengan guru. Ini semua orang pelajar. Semua semua pelajar-pelajar tahu adab dengan ilmu, dengan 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 guru. Kenapa penting dengan guru? Sebab guru itu dia penyampai. Saya ulang penyampai. Ilmu yang cikgu tu ada ilmu cikgu fizik kita, guru bahasa Arab kita, ilmu tu pun bukan dia punya. Dia mereka ni adalah penyampai ilmu Allah kepada kita. So hormat mereka kerana mereka membawa ilmu Allah. Allah turunkan ingat eh, Allah turunkan ilmu melalui mereka kita dapat dia tu guru kita ni adalah perantara so kita kena hormat perantara ni kerana dia membawa ilmu tu untuk sampaikan pada kita Okay? baik yang ketiga eh adab dengan ibu bapa adab dengan mak ayah kita tolong jaga adik-adik bahasa kita dengan mak ayah kita tingkah laku kita dengan mak ayah kita cakap baik-baik dengan mak ayah kita adab adab tu jaga kan kita perlukan doa-doa mereka dan yang terakhir yang keempat pelajar-pelajar adab dengan majlis ilmu uh, eh adab dengan dengan majlis ilmu macam contoh tadi ya eh? uh, sebagai contoh uh, tadi ada daripada SLB tadi ada buat pin ada satu uh, apa tu dia letakkan dia kata minta jasa baik semua untuk komen yang baik-baik untuk a uh, apa uh, tulis perkara, perkara yang positif Eh sebab apa? Sebab itu semua tujuannya untuk pastikan kita ni beradab dengan majlis ilmu. Beradab dengan majlis ilmu. Eh? Ah, itu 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 kisah dia. Baik. So itu tadi empat kategori adab yang perlu pelajar-pelajar kita tambah baik, tambah baik. Pada mereka yang dah sebelum ni dah jaga sangat-sangat adab ini tak ada masalah tambah baik. Saya nak tambah sikit daripada Uh, adab ini anak-anak dulu Ni pengalaman saya lah dulu Satu ketika dahulu um, Bila saya uh, Belajar zaman saya dulu Anak-anak belajar susah eh, Pagi saya sekolah petang saya Kelaut saya bekerja Masuk usia-usia macam awak saya 17 tahun Saya bekerja pagi saya sekolah Petang saya kerja saya keluarga susah orang susah Saya menjadi nelayan daripada umur saya 8 tahun Kadang-kadang okay. belajar kat atas rakit tengah-tengah tengah-tengah belajar ombak oh, tiup kan angin tiup dengan buku-buku terbang besok pergi sekolah ulo je tangan cikgu mana buku latihan awak hilang cikgu hanyut kat laut tak tahu terbang, dia terbang di angin macam-macam kelakar anak-anak kadang-kadang saya belajar susah nak faham tapi satu tips yang saya dapat daripada uh, ustaz saya eh dia, apa ni ustaz Adam dia pernah bagi tahu dengan saya dia kata Rizal jika kamu belajar satu-satu subjek tu susah nak faham pergi jumpa cikgu tu, hubungi cikgu tu, call dia ke kalau boleh jumpa jalan zaman tu zaman jumpa lah tak ada telefon apa semua so, dia kata pergi jumpa cikgu tu, minta cikgu tu doakan awak saya kata tapi saya tak berapa suka dengan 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 cikgu tu ah ha, itulah masalah awak sebab itu awak susah nak faham sebab awak tak suka, awak ada rasa tak suka, awak ada rasa mungkin, mungkin rasa menyampah dengan cikgu tu, rasa benci dengan cikgu tu. Cikgu tu garang, awak rasa tak suka dengan dia. Sebab tu ilmu tu payah nak masuk sebab kita ada terputus adab dekat situ. So cadangan saya awak pergi jumpa cikgu tu, cikgu, uh, cikgu, subjek cikgu ni saya susah betul, saya nak faham, saya minta cikgu tolong doakan saya. Tolonglah cikgu dalam solat cikgu tolong doakan saya, mudah-mudahan saya lebih mudah faham apa yang cikgu ajar. Saya buat pelajar-pelajar, saya buat benda tu Saya jumpa cikgu-cikgu, saya minta cikgu doa saya Cikgu pun macam pelik Kenapa pula dia tiba-tiba minta doa Saya minta doa, saya selalu jumpa dia cikgu doa saya Doa saya Rizal dalam kelas hari ni, topik ni awak faham tak? Saya tak boleh dapat cikgu Saya tak boleh nak faham Apa yang yang, yang cikgu formula-formula Betul, saya macam betul-betul Orang kata memang, ya Allah apa benda ni kan Tapi cikgu tolonglah doa dengan saya InsyaAllah Rizal saya doakan awak Cikgu matematik saya maksud. Doakan saya, cikgu tolong doakan saya, doakan saya. Okay, So anak-anak, pada mereka yang ada masalah belajar susah nak faham, hubungi cikgu tersebut, minta cikgu tu doakanlah. Ha, ah itu antara cara kita beradab dengan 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 guru kita. Minta doa pada mak ayah, kat rumah. Ibu, kakak belajar ni ya Allah topik fizik ni ibu memang payah, ni contohlah kan. Payah betul nak faham ibu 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 tolong doakan kakak semoga kakak lebih mudah faham belajar lepas minta doa daripada guru minta doa daripada daripada ibu bapa kita ini penting minta doa eh guru-guru kita anak-anak cikgu-cikgu kita uh, mak ayah kita sentiasa doa tapi adab ni saya ulang adab adab kita sebagai pelajar pergi jumpa mereka minta mereka kalau dalam konteks sekarang ni tengah kita tengah PKP apa semua ni kita duduk kat rumah, whatsapp cikgu tu, cikgu doakan saya Semalam kelas PDPR cikgu satu benda saya tak faham apa cikgu ajar Tapi saya minta tolong cikgu doakan saya, moga hati saya terang Moga saya lebih mudah faham Jika ada salah silap saya cikgu mohonlah ampunkan Okay, so anak-anak ini adab kita, tolong jaga baik-baik Tak guna kita belajar pandai tapi uh, kita tidak beradab kita tak ada nilai apa-apa di sisi Allah nanti. Kita tak nak jadi jadi orang Islam yang pandai tapi tidak beradab. Kita tak nak jadi macam tu. Okay? So, okay, ini contoh saya. Bagaimana cara saya beradab dalam mengambil uh, apa ni hasil kerja orang lain. Ini saya nak tunjuk contoh. Kalau anak-anak perasan kat bawah tu, saya, saya tuliskan sumber. Eh? Lima adab menuntut ilmu secara online. Ini kita nak masuk dalam bag, uh, PDPR ni. Dalam kelas online anak-anak pun tahu benda-benda ni tapi saya nak tunjukkan contoh perasan dekat sini saya tulis ni sumber Tuan Osman Afan apa yang Tuan Osman uh, Afan Tuan Osman Afan ni mungkin ada pelajar-pelajar yang kenal mungkin ada yang tak kenal adalah apakah uh, pakar kemahiran belajar di Malaysia dia adalah seorang sahabat saya dan banyak benda saya belajar daripada dia Okay poster ini ayat ni kata-kata yang dia tulis ni apa semua ni semua ni bukanlah dia seorang saja yang tulis Ramai lagi orang yang tulis ayat-ayat yang sama. Tapi kenapa saya letak sumber Tuan Osman Afan? Kerana poster ni, yang cantik ni, yang menarik ni, dia yang buat. So, saya ambil hasil susunan dia, maka saya kreditkan kepada dia sebagai tanda adab saya dengan dia. Okay? Ah, uh, itu maksud saya. Okay. Baik, kalau kita tengok daripada apa yang dikongsikan oleh Tuan, Tuan Osman Afan ni anak-anak, saya pun sangat-sangat bersetuju. Ini benda lah. Ini semua anak-anak pun tahu. Hanya kita ulang. Uh, ulang apa ni kita panggil ulang baca dan kita ulang pemahaman kita balik lima adab dalam menuntut ilmu secara online. Yang pertama tutup mikrofon. Ah ha, ini sedia maklumlah. Anak-anak pun tahu tutup mikrofon, buka video. Anak-anak tolong. Ini salah satu daripada adab. Nampak macam tak ada apa-apa. Cikgu saya malu lah cikgu. Ni bukan soal malu tak malu. Kan? Soal cikgu saya pakai singlet je cikgu. Macam mana saya nak buka video? Dah tahu nak kelas. Dah tahu nak jadi orang yang beradab Yang pergi pakai singlet tu buat apa Pakailah baju yang elok-elok -elok sikit kan? Pakailah uh, t-shirt <laughs> Sikatlah rambut elok-elok Ini adab Adab dalam menuntut ilmu ni Orang kata macam bertalaki kan Bertemu lutut ke lutut eh? Antara lutut dengan lutut eh? Tapi dalam konteks PDPA ni Bertemu muka dengan muka lah kita kata Adabnya begitu Buka lah kamera pandang cikgu tu, biar cikgu nampak muka kita, kita nampak muka cikgu. Kita memang nampak muka cikgu, tapi cikgu tak nampak muka kita. Anak-anak, jangan biarkan cikgu anda bercakap seorang diri kat dalam kelas. Itu nampak sangat. Cikgu-cikgu tak ada yang suka bercakap seorang-seorang dalam kelas. Dia rasa macam bercakap dengan dinding. Anak-anak, jangan biarkan ada perasaan yang tidak seronok hadir dalam hati guru-guru kita masa dalam kelas. Waktu kelas PDPR tu. So, buka. Buka video. Orang yang sayang pada diri adalah orang yang bangga dengan diri buka kamera, tunjuk. Bangga dengan diri anda. Ini adalah lah diri kita. Allah jadikan kita sebaik-baik. Kan? Eh? Aku jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Kenapa perlu kita malu? Okey. Nombor tiga, dilarang berchatting. Eh, berchatting tak apa-apa, dia mengipi tegur-tegur orang kat situ. Kita tengah kelas. Nampak macam simple lah anak-anak. Alah, chatting je pun, tak tayar je. Tak adalah jatuh apa. Tapi itu namanya tidak beradab. Beradab dengan apa? Dilarang berchatting ni kategori beradab dengan apa? Beradab dengan majlis ilmu orang yang yang berchatting eh uh, tanpa sebab itu namanya dia tidak menghormati majlis ilmu. Okey. Ha, baik. Saya tak nak terlepaskan satu soalan yang baik daripada Muhammad. Muhammad Hazman sikit je 10 saat. Tuan, kalau kita malu nak nak personal dengan cikgu tu, uh, kalau kita minta maaf secara umum, uh, boleh tak? Ya yeah, ceritanya minta maaf secara umum boleh tapi nanti cikgu tu tak tahu. Ya, yeah, kita pada umum dia boleh jadi pada pada siapa-siapa je. Ni macam macam uh, apa ni jika tak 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 mampu nak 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 personal ataupun macam nak video call dengan cikgu tu ke apa kan. Ah uh, buat ayat-ayat yang biasa je pun boleh. WhatsApp cikgu tu cikgu saya ada uh, apa ni saya nak minta maaf dengan cikgu dengan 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 cikgu apa salah silap saya mohon doakan saya dan sebagainya. Cukup. Kan, kita nak kena lawan. Nak kena lawan ingat ceritanya kita berhutang dengan dia, so kita kena selesaikan dengan dia. Itu lebih itu yang paling terbaik. Kita ada masalah dengan seseorang, kita ada hutang. Dosa ni kalau kita nak minta maaf, kita ada dosa pernah mengumpat cikgu tu ke apa. Mungkin kita tak payah sebutlah apa yang kita umpatkan dengan cikgu-cikgu. Saya pernah ngata cikgu macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam-macam. Macam tak payahlah sebut. Cukuplah cikgu. Uh, saya rasa saya ada banyak salah dengan cikgu. Saya minta maaf dengan cikgu. Mohon cikgu maafkan saya jika ada dosa-dosa saya begitu. Cikgu tolong doakan saya. Sebaik mungkin urusan dengan orang tu kita selesaikan dengan orang tu secara uh, secara personal. Tapi kalau apa yang kita cakap tu secara umum tak apa, tak ada masalah. Okay Ha, tapi lebih baik kita teruskan dengan dengan orang tu. Okey, itu yang menjawab soalan Hazman tadi. Uh, nombor empat, jawab soalan cikgu. Eh, apa kita rasa kalau kita tanya soalan uh, pada kawan-kawan kita, kawan-kawan kita buat bodoh, tak jawab. Okey. Kita akan rasa macam tak tak seronok eh korang ni aku tanya soalan korang Dia membatu macam ni. Begitulah cikgu-cikgu kita rasa adab dia. Anak-anak, adab ni cerita soal adab jawab. Kalau tak faham, jawab je tak faham. Tak ada masalah. Cikgu, uh, saya faham bab 1, 2, 3 tapi bab nombor 4 dengan 5 saya minta maaf cikgu, saya memang betul-betul tak faham. Saya perlukan penjelasan lanjut daripada cikgu. Okay? Uh, so, kena jawab soalan. Okay? Kan benda ni sangat, -sangat penting. Anak-anak ingat dunia ni bulat. Bagaimana adab kita dengan guru kita, macam itulah nanti adab orang lain dengan kita. Okay? Ha, itu nak kena nak kena jaga. Yang yang kelima dilarang multitasking. Ha, multitasking ni maksudnya apa ni benda yang paling yang paling simple. Maksud dilarang multitasking ni anak-anak pada suatu masa kita tengah kelas PDPR off camera. Eh, tengok eh ni adab dia eh. Ingat cikgu mungkin tak nampak tapi Allah nampak. Allah nampak, Allah tahu apa yang kita sedang buat. Kita tutup kamera, contoh eh, contoh ya, eh, macam saya depan laptop ni, saya tutupkan kamera, dalam masa yang sama saya buka uh, kelas PDPS saya guna laptop, saya buka handphone, saya main game. Saya hanya pasang telinga je dengar. Itu multitasking. Kita buat benda lain sambil-sambil kelas. Elakkan anak-anak nampak benda tu macam simple. Macam alah yang penting dengar kan. Yang penting yang penting saya masuk je pun. Saya masuk walaupun saya tak fokus tapi saya masuk kelas. Anak-anak memang awak masuk tapi awak masuk dalam keadaan awak tidak beradab. Okay. So hati-hati. Nampak macam simple, tolong jaga adab. Takut-takut kesan daripada benda yang kecil ini menyebabkan hilang uh, keberkatan kita dalam menuntut ilmu dan akhirnya perjuangan kita tu kita tak nak jadi sampai sia-sia. Okay, kita tak nak nanti malaikat menilai kita, Allah menilai kita adalah seorang pelajar uh, yang menuntut ilmu dalam keadaan tidak beradab. So hati-hati kelima perkara ni. Nombor satu, tutup mikrofon, buka video, eh, dilarang berchatting, jawab soalan guru, dilarang multitasking. Kelima-lima benda ni adalah adab. Eh, ni semua adab, ni bukan hanya arahan suka-suka. Ah, tutup mikrofon semua, saya biar saya seorang je bercakap. No, dia bukan. Ni dia adalah kategori adab. Okay, so pelajar itu tadi adab, uh, lima adab menuntut ilmu secara secara online. Okay, baik. Kemudian anak-anak, ni saya ambil juga sumbernya daripada Tuan Osman Afan. kenapa saya suka ambil? Kerana benda yang saya nak cakap ni, dia dah buat dalam poster. Dan posternya sangat-sangat cantik. Saya pula tak ada kemahiran untuk buat poster secantik ini. Jadi, apa... Jadi saya manfaatkan. Eh, terima kasih banyak kepada Tuan Osman Afan kerana buat poster yang sangat-sangat cantik tu saya kongsikan. Dan saya letak juga kat situ sumbernya daripada Tuan Osman Afan. Lima cara lebih mudah fokus masa belajar secara online untuk kita nak lebih fokus, apa kita nak kena buat. Yang pertama, lokasi. Lokasi yang anak-anak sangat-sangat penting. Awak duduk arah mana? Dalam bilik, ruang tamu, yang penting tempat itu lokasi yang sesuai. Okey, lokasi yang sesuai. Kemudian, nombor dua, kerjasama dan bantuan. Minta bantuan ibu ayah dan kerjasama adik-beradik eh, agar tidak ganggu elakkan ganggu. Jangan tempat awak belajar kat ruang tamu, dalam masa yang sama mak buka TV, tengok drama. Contohlah kan, ayah tengok berita. Cakap dengan ayah, ayah sekarang berita dah boleh tengok dekat YouTube. Ayah duduklah dalam bilik. kan? Cakap elok-elok lah. Jangan halau lah ayah tu kan. Cakap elok-elok. Okay. Baik. Ada soalan daripada Nis tentang topik yang tadi. Saya, saya jawab pasal soalan dia simple je. Uh, Pertama Christina, nak tuan kita kalau kita rasa mengantuk semasa PDPR buat kerja lain sekejap sebab nak hilangkan mengantuk uh, tak boleh ke? Okey untuk pengetahuan uh, Christina soalan awak ni akan saya jawab dalam topik selepas ini. Dia ada satu bahagian nanti akan masuk benda ni. Okey. Uh, macam ni kita nak seronok semasa kelas aja itu nanti awak akan tengok sekejap lagi awak akan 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 nampak dia punya ni. Buka video apabila guru minta sahaja atau setiap masa ya, setiap masa. Kenapa nak kena tunggu sekerap-sekerap masa? Setiap masa, buka video. Apa benda yang jadi, jadi saya tak tahu. Ada orang dia, mungkin dia malu ke apa, saya tak tahu. Tapi sama juga kan, dalam kelas awak tunjuk muka juga. Tak ada pun dalam kelas tu, so awak tutup kepala awak dekat dengan baldi. Masa awak masuk kelas dulu, kita belajar dalam kelas, tak ada. Kita tetap, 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 tetap nampak, nampak muka. So, itu adab dia. Okay. Baik, kita terus pergi balik yang, yang tadi. Lima cara nak fokus ni. Nombor dua, minta kerjasama supaya kita ni tak nak ada gangguan. Nombor tiga, hentikan gangguan tersebut. Okay, hentikan gangguan. Uh, tutup semua chatting apps. Uh, sebagai contoh, macam ada gangguan WhatsApp ke apa, Silentkan phone kita. Kalau kita guna untuk... Untuk... Macam contoh saya lah kan. Macam contoh kan, sambil-sambil kelas ni, uh, handphone saya dah silentkan. So, macam tadi ada orang call, so saya tak dengar. Cuma saya apa terdengar macam ada bunyi vibrate lah. So hentikan semua gangguan-gangguan yang ada, Message ke apa ke WhatsApp semua jangan dibuka, jangan dibaca. Tolak tepi semua tu. Jangan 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 dilayan. Karena jika awak layan, fokus awak akan beralih. Ingat hukum uh, fokus ni anak-anak, pelajar-pelajar, minda hanya boleh buat satu perkara dalam satu masa. Minda tak boleh buat dua benda dalam satu masa. Tangan boleh buat Mata sambil tengok TV, tangan sambil tengok uh, movie, tangan makan popcorn. Fizikal kita boleh buat, tapi minda kita tak boleh buat. Minda kita tak boleh fokus dua benda dalam satu masa. Okay? So anda nak kena faham betul-betul benda tu. Sebab tu kita banyak benda terlepas, tak faham. Eh tadi cikgu ada cakap ke besok nak kena hantar? Aku macam tak dengar pun. Memanglah tak dengar. Sambil awak kelas, awak ada buat benda lain. Konon-konon macam telinga tu macam dengar tapi sebenarnya minda kita tak boleh fokus dua benda dalam satu masa. Okey, nombor empat, penuhi keperluan. Sebelum kelas, makan, minum. Benda-benda yang penting, makan, minum. Eh, nak buang-buang air ke apa, pergi settle dulu. Kan, eh? pergi settle dulu. Contoh lah kan, contoh. Contoh, ni contoh eh. Kelas pukul 9 pagi, awak dah masuk dalam kelas dah ni? Dah masuk dalam kelas pukul 9 pagi. Cik, sementara cikgu kata, okey kita akan start kelas daripada uh, dalam satu minit. Tiba-tiba, ya Allah, hai perut memulas pula ni. Eh, cikgu kata satu minit, mana sempat. Anak-anak, uh, apa tu, beritahu dengan cikgu, cikgu, saya minta maaf, teruskan kelas. Saya takkan keluar, saya nak ke toilet, saya betul-betul tak tahan. Selesaikan dulu. Kerana itu akan jadi gangguan untuk satu jam. So, selesaikan sekejap, lima minit ke apa ke, dah selesai, masuk balik. Yes, mungkin kita akan masuk terlewat, tapi sekurang-kurangnya kita jaga adab, kita maklum pada cikgu tu. Kita beritahu. Okay, Pen so penuhi keperluan dulu. Belum makan, pergi makan. Lapar. Jangan buat kelas dalam keadaan lapar. Nanti yang lapar, perut, keroncong-keroncong, eh. lagu Metallica ke, lagu apa ke, lagu Dandut ke, benda-benda lah yang akan ganggu awak. Okay? Baik. Um, Hazli Khalid bertanya, Tuan, kalau kawasan pembelajaran PDPR kita bising dan untuk elakkan mengganggu PDPR, kita tutup, uh, apa ni? tutup mikroskop. Tak apa ke? Mikroskop eh? Ke maksudnya tutup mikrofon? Tutup mikroskop. Ah macam mana tu? Saya tak faham Azli. Tutup mik eh mikroskop tak apa ke? Apa maksud tutup mikroskop tu? Mikroskop ni kan benda yang dalam makmal tu kan? Oh, saya minta maaf Hazli, saya saya confused. Kalau maksud dia tutup uh, Mikrofon ah, memanglah kena tutup. So dalam kelas tersebut apa yang mengganggu kita tu taklah mengganggu kelas kita. Hanya, dia hanya mengganggu setakat kita lah. Eh, tapi memang kena tutup lah mikrofon tu. Right? Baik dan yang kelima letak berdekatan. Pastikan semua peralatan yang diperlukan. Eh, ah, peralatan Kalkulator, pen, buku cacatan, buku latihan apa benda semua ada dekat sekitar kita supaya nanti jangan ah alamak ai cikgu nak kalkulator je eh. kan okey sekejap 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 cikgu saya pergi ambil ah masa tu lah tercari-cari kalkulator. mana pula tak jumpa-jumpa entah mana terselit bawah bantal ke apa ke dia masalah so dia mengganggu fokus kita so anak-anak ini lima perkara yang perlu anda perhatikan untuk anda nak latih diri anda supaya lebih fokus waktu kelas PDPR. Okay, so itu tadi So sekarang ini tadi soalan daripada siapa tadi Kristina eh dia kata bab mengantuk tadi tu kan okey kita akan masuk sekejap lagi bahagian tu. Baik pertama. Eh, ini uh, tips untuk pelajar-pelajar uh, bagaimana kita nak rasa seronok dan sentiasa bersedia. Rasa seronok dalam PDPR kita rasa uh, apa ni? Uh, sorry, mikrofon. Bukan mikroskop. Uh, itulah dia. Uh, kalau mikrofon tadi memang awal-awal kita dah tutup. So insyaAllah dia tidak mengganggu apa-apa. Okay. So tip untuk kita rasa seronok dalam dalam uh, PDPR. Yang pertama, baca doa sebelum belajar dengan niat belajar kerana Allah. So anak-anak, apa-apa sebab tu masa awal-awal sebelum saya mula tadi, saya dah berpesan, pasangkan satu niat dalam hati untuk malam ini kita belajar sesuatu. Okay. Jika malam ni ada 10 perkara, kita dapat belajar 5, syukur. Alhamdulillah. Eh, sekurang-kurangnya kita dapat belajar sesuatu pasangkan niat Eh, macam mana kita rasa pun ya Allah pdpa lagi aduh ya Allah berikanlah aku kekuatan berikanlah aku semangat ya Allah berikanlah aku kefahaman dalam kelas pada pagi ni kan eh? yang kelas malam pun tak faham-faham lagi. Nak tambah pula kelas hari ni. Ya Allah, sentiasa doa. Ada dek bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Bersangka baik dengan ilmu Allah. Bersangka baik dengan guru-guru kita. Sentiasa bersangka baik. Jangan ajar diri kita untuk bersangka buruk dalam menuntut ilmu. Ini benda yang sangat-sangat bahaya. Sebab itu perbetulkan doa kita. Apa ni, pasang niat yang betul kita belajar kepada Allah Ta'ala. Itu nombor satu. Nombor dua, tidur awal untuk lebih bertenaga. Kadang-kadang kita rasa stres, kita rasa penat. Kadang-kadang sebab kita tidur tak cukup. Ingat tadi pengurusan masa, kejap tidur pukul 10, kejap tidur pukul 12, kan kejap tidur pukul 3 pagi. Hidup kita tak teratur. Bila hidup kita tak teratur, waktu kita tidur kita tidak teratur, maka badan kita akan jadi lesu, badan kita akan jadi penat. So kita rasa tak semangat bila nak masuk kelas, kelas PDPR tu. Sebab tu penting Kena susun atur balik dalam jadual hidup kita Jadual harian kita tadi tu Tidur awal ha, Awal ni uh, Saya tak letak buka berapa Okay ha, Kerana setiap orang kehidupannya berbeza-beza ha, Jadi Yang penting tidur Sekurang-kurangnya Paling paling tidak Paling kurang Salam sehari mesti 6 jam 6 hingga ke 8 jam So itu pada kadar itu Right Nombor 3 siap segala bahan lebih awal. Ha, tadi kita dah beritahu bahan semua kita siapkan lebih awal. Kita akan rasa sonok sebab kita tak ada gangguan. Okey. Bila tempat sesuai adik tak ganggu, ni tak ganggu, itu tak ganggu. Ada tak gangguan yang kita tak boleh elak? Ada. Ada gangguan yang kita tak boleh elak. Apa contoh gangguan yang kita tak boleh elak? Kita tengah-tengah belajar, orang sebelah jiran sebelah drill dinding. Takkan kita nak pergi marah dia. Eh saya tengah kelas ni tolonglah berhenti sekejap. Ha. ataupun motor mak-mak rempit lalu depan rumah kita wau, wau. menguji kesabaran betul kan itu semua gangguan yang kita tak boleh elak yang tak boleh elak tak boleh buat apa ingat fokus pada apa yang dalam kawalan kita sahaja mandi dan pakai pakaian bersih serta wangian yang menyegarkan ha. Ha. ada beberapa pelajar saya pernah tanya eh? saya pernah tanya pelajar memang kelakar saya tanya awak bangun pagi tu kalau dah terlambat awak mandi tak dulu oh saya kalau dah terlambat saya kadang-kadang pernah patam saya bangun pagi tu apa lepas subuh tu saya, saya tertidur balik lepas tu sedar-sedar ya Allah dah, dah, dekat pukul 9 kelas pukul 9 9 pagi saya bangun basuh muka gosok gigi saya terus buka laptop apa semua terus start kelas lepas tu apa jadi oh rasa memang tak seronok ada kata memang betul lah tak seronok badan kita tak segar kita dalam keadaan kelang kabut silat-silat kita tak mandi Alah ini pakailah baju Anak-anak dia sebenarnya Ada orang kata Pak Tam saya pakai baju semalam pun Baju tak wangi pun bukannya Dalam kelas tu cikgu-cikgu boleh bau Dia bukan masalah cikgu nak kena bau Masalah kita Kita yang kena bau Sebab tu dia katakan mandi Pakai pakaian aa, aa, Ada typo kat situ eh Pakaian, pakaian eh Saya yang typo Okay Pakai pakaian bersih serta wangian yang menyegarkan. Okey. pakai pakaian bersih serta wangian yang menyegarkan. Ini semua untuk kita, untuk menyegarkan kita, untuk seronokkan kita. Eh? Okay, baik. So ini ada, ada lagi, ada lagi empat. Tapi sebelum saya sambung lagi tips untuk seronok PDP ini yang yang kelima dan seterusnya. So ini empat perkara. Baca doa tidur awal siap segala bahan mandi pakai pakaian yang wangi-wangian yang menyegarkan yang kita yang kita suka yang kita, kita seronok bukan untuk orang untuk kita dia memberi motivasi kepada kita eh baik so ada soalan daripada iman uh, iman Sabri saya ada soalan kalau PDR sambil dengar lagu digalakkan uh, tak terima kasih tuan jika tanya saya saya kata tidak digalakkan kerana lagu uh, akan mengganggu kita kerana otak kita ingat-ingat ada ingat, dia macam ni otak kita ni bila kita sedang fokus sesuatu otak kita ada filter tau so dia akan ambil maklumat yang telinga kita dengar dan mata kita nampak dia akan ambil maklumat tu dia akan ambil maklumat tu dia akan masuk dia akan beritahu dengan otak filter akan tapis Okay, ini ilmu ini uh, apa ni ini uh, formula ini apa dia ibarat contoh macam tu lah dia akan masuk dalam folder-folder Eh, ini saya gambarkan macam komputer lah. Dia akan susun atau dia akan beritahu, okay, ni apa, ni apa, ni bahan apa. Sambil-sambil awak dengar, awak belajar fizik, kimia ke, awak belajar bahasa Arab ke apa, tiba-tiba sambil tu telinga awak dengar lagu sebab mikrofon awak off kan. So, orang tak dengar awak, awak dengar apa. Awak buka lagu. Nanti, dia akan berkecamuk. Eh, maklumat yang yang daripada skrin masuk, maklumat dekat telinga masuk, dalam masa yang sama, telinga awak juga dengar apa yang cikgu cakap nanti filter otak kita ni dia jadi confused ini lirik lagu ni apa ni ni nak kategorikan apa lirik lagu ni sebab dia masuk sekali serentak dengan semua benda masuk serentak dia jadi tak tahu nak filter benda ni ini apa ilmu ke ini maklumat ke ini pengetahuan ke ni apa ke ni apa ni apa so akhirnya itu yang jadi kita kita apa orang kata apa kita belajar-belajar tapi kita tak ingat-ingat kita tak faham-faham sebab maklumat yang ada dalam kepala kita tu dia bercampur aduk. Okay, so jika saya tanya saya, saya kata tidak digalakkan. Alright. Um, kita ada sikit lagi sebelum kita masuk pada sesi soal jawab yang, yang sebelum, Ni sambil-sambil sambil tu mana yang saya ter, terlintas, saya ter, terperasan soalan tu saya jawablah sekali. Kerana saya faham soalan banyak. Ada juga soalan yang saya terlepas tadi. Uh, saya minta maaf, saya mana yang saya sempat je. Okay, yang, yang, yang seterusnya dalam tips seronok dan bersedia untuk PDPR ni Tips yang kelima Okay uh, Pilih tempat yang selesa tanpa gangguan uh, Ni tadi dalam tip Osman Afan pun dia dah beritahu Pilih tempat yang selesa tanpa gangguan Kita usaha Jika ada lah juga gangguan tu kita tak boleh buat apa Ceritanya itu usaha kita Kita pilih Okay kita usahakan dulu pilih tempat yang selesa tanpa gangguan. Selesa ni maksudnya dari segi cuaca, jangan sampai berpeluh-peluh kita duduk kat situ belajar pun tak rasa selesa juga. Duduk di kerusi yang selesa. Eh, pada minggu lepas saya pakai kerusi biasa. Ha, pada pagi ni belilah juga kerusi ni ha. ha. Mungkin anda nampak kan, mungkin ramai yang dah ada. Kenapa bila dah duduk ni, oh rasa sedap pula. Eh. Sambil-sambil berceramah ni saya boleh, boleh menyandar. Yang sebelum-sebelum ni kursi saya kursi biasa sakit pinggang so saya usahakan untuk saya yang rasa selesa saya usahakan eh, bilik tak ada aircon saya pasang aircon untuk saya rasa selesa kalau tak kadang-kadang dalam kelas saya pakai kipas saya berpeluh-peluh bila bercakap ni ada ada guna guna tenaga yang banyak Okay baik kemudian yang ke enam Elakkan berlapar dan minum air mineral secukupnya. Macam tadi saya beritahu, elakkan berlapar. Okey, nombor 6 dengan nombor 7 ni dia ha, dia dia berkait. Sediakan makanan ringan untuk kunyah bila mengantuk. Ini lebih baik daripada sambil awak um, macam tadi ada siapa tadi yang ada tanya soalan, boleh tak waktu kelas sambil-sambil kelas tu dia nak buat something yang lain untuk mengelakkan rasa mengantuk. Pada saya no, ini lebih baik. Sediakan makanan ringan, keripik ke apa ke untuk kunyah bila rasa mengantuk. Okey dan adalah lebih baik adalah lebih baik kalau tanya saya adalah lebih baik awak bangun pergi ke toilet basuh muka dan datang semula masuk dalam kelas itu jauh lebih baik daripada awak dengar lagu awak main game awak buat benda-benda lain yang tidak bermanfaat Okey ah ha, ini ya soalan daripada Kristina tadi kan kita buat kerja lain sekejap sebab nak hilangkan mengantuk tak boleh ke Aa, sebaiknya jangan kita, awak ada pilihan lain. Kerja lain tu maksudnya apa? Kalau kerja tu macam contoh main game ke contohnya buat, buat apa benda lain ke apa ke, dia sebenarnya dia akan menyebabkan awak tak fokus nanti masa dalam kelas. Ha, sebab itu, apa saya lebih cadangkan standby kan, coklat ke, gula-gula ke, keropok ke kan, twisties ke apa, biskut ke apa ke, sambil-sambil kelas awak boleh makan. Okay. So mengunyah sesuatu boleh menghilangkan mengantuk. Itu langkah yang paling baik nak dibandingkan dengan sebab kita nak jaga adab ni, ingat. Kita kena jaga adab. So kita akan buat apa saja cara untuk meminimumkan kita punya kesan kepada adab. Okay? So itu tadi elak berlapar, jangan sampai berlapar dia akan ganggu fokus awak nanti. Ada juga budak yang sambil-sambil kelas, sambil-sambil makan cara saya adalah lebih baik kita ni. Kalau sekali sekala makan makanan ringan uh, tak mengapa. Ah uh, iyalah. Sebenarnya faktor mengantuk dalam kelas PDP ni ada banyak. Kadang-kadang kena check baliklah mungkin kita tak cukup tidur. Mungkin badan kita tak cukup stamina. Kenapa badan tak ada stamina? Sebab kita tak bersukan. Bila tak sukan badan lesu. Bila badan lesu walaupun tidur 8 jam tapi waktu kelas kita mudah mengantuk, oksigen kurang oksigen kurang menyebabkan kita mudah mengantuk. Sebab itu saya katakan anak-anak pelajar elakkan berlapar dan minum air mineral secukupnya. Okey. Baik, so kita dah sikit lagi untuk kita habiskan. Alright. Uh, so air penting, kunyah-kunyah, air mineral, air masak ni sangat-sangat penting kerana dia mencukupkan oksigen dalam otak. Bila, kenapa mengantuk? Sebab oksigen kurang. Sebab tu kita mudah mengantuk. Okay. So counter dia dengan benda-benda yang yang sebagaimana saya kongsikan tadi. Dan last sekali ambil bahagian yang proaktif dalam kelas PDPR. Okay. Amalkan teknik ulang kaji Tanya cikgu soalan benda yang untuk kuatkan pemahaman kita. Cikgu, saya ada soalan. Tadi yang cikgu ajar macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Apa yang saya faham begini, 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 begini. Betul ke cikgu? Tanya balik. Betul ke cikgu? Cikgu pun kata, okay. Uh, Taufik, okay betul. Alright. So ambil bahagian. Okay, ambil bahagian. Baik, so itu pelajar tadi. kena orang yang aktif. Bila awak aktif, awak ambil bahagian, awak tak adalah mengantuk. Tapi kalau awak duduk, awak dengar je begitu. Tangan pun tak buat nota, tak buat latihan ke apa. Awak duduk dengar. Memanglah mengantuk. Okay. Ha. Sebab tu kalau kita tengok uh, movie pun, kalau cerita tu lawak. Lah kita banyak ketawa, banyak apa. Kita tak mengantuk. Okay, sebab kita, badan kita ni bergerak. Okay. Ataupun kita boleh buat exercise yang ringan-ringan untuk elakkan kita mengantuk, buat exercise ke apa ke kan. Yang penting boleh. Okay. So itu tadi tips ada lapan perkara, lapan tips untuk kita rasa seronok dan kita lebih bersedia dalam menghadapi uh, kelas uh, PDPR kita ini. Baik, ada soalan daripada Hanani. Uh, kan waktu uh, PDPR online ini digunakan digunakan gadget kan macam mana nak elakkan daripada pening sebab asyik oh lomak bahasa lama ni eh, sebab asyik tengok skrin aja okey ini satu soalan yang saya sangat baik baik ini apa yang saya amalkan eh, ini apa yang saya saya amalkan dan setakat ni teknik saya ni membantu untuk saya dan saya pernah kongsikan pada orang lain dan dia membantu pertama Nombor satu, bila kita adakan jarak antara kita dengan dengan skrin eh ada orang kelas PDPR letak muka depan depan macam gitu kan memang lama-lama pening macam laptop pun sama sebab tu saya bila waktu kelas tu mula-mula saya dekat macam ni nanti bila dah dah lepas setengah jam saya rasa macam pening saya akan start berundur saya akan jarakkan saya akan jarakkan sikit lagi-lagi pada waktu yang saya hanya mendengar saya akan jarakkan lagi jarakkan diri kita, pandangan mata kita dengan dengan skrin. Kemudian antara lain apa yang boleh kita buat uh, untuk mengelakkan apa ni pening sebab asyik tengok tengok skrin satu kita jarakkan antara kita dengan skrin tersebut okey bila perlu sahaja baru kita dekat bila tak perlu kita jauh okey nah, so kena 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 tahulah bila cikgu menulis sesuatu kita nak nak baca jauh tak nampak pula kita datanglah dekat sikit Ha, lepas tu dah baca kita undur, undurkan balik. Okay. Nah, dan bila kita banyak bergerak ni juga sebenarnya boleh mengelakkan mengantuk. Eh, instead daripada kita duduk diam je kan. Alright. So antara antara lain pandangan mata kita boleh dialihkan ke tempat-tempat lain sekejap-sekejap. Okay, sekejap-sekejap. Contoh macam contoh kan. Okay, sekarang saya tengok skrin, tengok kelas kan rasa macam pening-pening kepala, saya tengok ke tepi sekejap. Lepas tu saya tengok balik, Terus pandang tempat lain saya tengok balik Untuk mengelakkan ini Okay So itu tadi uh, sedikit sebanyak Ya betul uh, Mardiah Ahmad Adakan jarak dengan skrin Itu adalah jalan terbaik Selalunya saya buat macam itu dia okey je Dia dia sangat membantulah Saya kuranglah pening tu Lagi-lagi kalau saya pakai cair mata, Bila saya rasa macam pening saya bukalah sekejap uh, Bila saya perlu tengok dengan jelas barulah saya pakai, kemudian saya letak balik. Ini antara benda yang saya buat lah kalau orang yang pakai cermin mata. Ha, tapi biasanya jarakkan kita dengan skrin ni sudah banyak membantu dah. Okay, so pelajar itu tadi antara benda-benda yang kita sekadar recap saja Daripada awal ada dua prinsip, dua pemahaman, pemikiran yang uh, prinsip sebagai seorang pelajar yang perlu kita perbetulkan. Ha, nanti boleh cek balik bagi yang baru masuk ke apa ke apakah dua prinsip tersebut kita nak jadilah orang yang study hard dan dan study smart kemudian kena ingat ulang kaji bukan ulang baca okey itu nak kena ingat betul-betul benda tu bukan ulang baca ulang ulang baca itu namanya ulang bacalah kan eh, bukan ulang kaji okey prinsip-prinsip ini kita nak dah, dah, dah faham kita dah dah kenal pasal adab kita dah tahu ada lapan lapan perkara yang perlu kita urus aktiviti kita dalam mengurus masa ada lapan teknik tadi so boleh recap balik nanti boleh tengok balik video ni uh, a okay, mungkin ada yang dah terlepas ke apa kemudian kita kita cerita tentang adab eh adab terbagi kepada empat adab dengan ilmu Allah adab dengan guru adab dengan dengan ibu bapa adab dengan majlis ilmu eh jangan nampak adab dengan guru dengan ibu bapa sahaja tapi jangan kita lupa dua lagi adab adab dengan ilmu adab dengan ah uh, majlis ilmu. Ini benda yang sangat-sangat penting. Okey. Kemudian anak-anak tentang PDPR, ada tadi tips yang dikongsikan daripada Tuan Osman Afan yang saya dah kongsikan nanti boleh tengok balik. Mudah-mudahan dapat membantu anda. Eh sekian sebanyak dalam nak mengharungi cabaran-cabaran PDPR, dalam kita nak lebih semangat untuk kita berjuang, untuk kita nak bersiap sedia dalam dalam uh, sesi kita menuntut ilmu. Okey. So itu saja Uh, perkongsian saya pada malam ini. Alright. So anak-anak ingat kata-kata ini kepada masa lalu, terima kasih atas semua pengalaman dan pelajaran. Kepada masa depan, saya sudah sedia. Hanya anda yang boleh sediakan diri anda, bukan orang lain. Ingat perjuangan ini mesti diteruskan walaupun apa pun berlaku. Eh kerana cerita wabak ni bukan zaman kita saja, zaman apa ni Saidina Umar lagi dah pernah wujud wabak, zaman sebelum-sebelum Rasulullah lagi dah pernah wujud wabak tapi mereka tak pernah berhenti dalam menyebarkan Islam, tak pernah berhenti dalam menuntut ilmu dan kita perlu bawa konsep ini untuk kita terus maju ke depan. Ingat kita nak maju ke depan bukan maju ke belakang. Fokus kepada penyelesaian bukan fokus kepada masalah. Fokus pada penyelesaian dia akan bawa kita move on. Fokus kepada uh, masalah kita dia akan bawa kita move back. Kita akan terus ke belakang dan kita tak akan maju ke depan. Okay. So terima kasih banyak daripada saya. Uh, mudah-mudahan sedikit sebanyak ilmu yang Allah kongsikan pada saya Allah Allah Ta'ala ni yang Allah beri, berikan pada saya ni dapat saya kongsikan pada pelajar-pelajar semua dan boleh kita manfaatkan bersama Alright, so saya serahkan balik pada uh, MC kita Kau-kau lah ada lagi beberapa soalan yang yang baik yang boleh kita kita ambil sebelum kita tutup sesi kita Terima kasih banyak daripada saya Panjomu Muradzki, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh tuan Jadi uh, terima kasih banyak-banyak Bunga selasih di dalam taman harum melati sebagai penyeri. Manfaat ilmu seluas lautan bingkisan dikongsi kami hargai. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Encik Muhammad Rizal bin Muhammad Rais atas baik-baik ilmu yang telah dikongsikan kepada kita semua. Semoga semua yang beliau sampaikan dapat kita semua manfaatkan dan kita aplikasikan dalam menghadapi PDPR yang mencabar ni. Ya, baiklah rakan-rakan semua. Um, program kita akan diteruskan lagi dengan sesi soal jawab ataupun kami panggil tanya-tanya je, santai-santai, hmm. okey? Ha. Jadi kami telah pun memilih beberapa soalan daripada penonton. Soalan yang pertama daripada daripada Adi Aish. Bunyi tuan kalau ada sesetengah orang tu bila kena buka kamera dia akan jadi panic attack. Tak apa pun kalau kita kalau tak buka kamera. Okey, baik. Uh, soalan ni soalan yang sangat-sangat unik uh, kepada adik Aish ni saya tak tahu umur dia berapa. Uh, pertama saya tak tahu apa yang dia faham tentang panic attack. Eh? Uh, pen, dah macam orang dewasa. Eh? Saya tak tahu. Saya, saya tak tahu ini ada pelajar ke adik uh, sekolah rendah ke sekolah menengah ke ataupun orang dah dewasa yang tanya ni. Saya tak pasti. Eh? Uh, pertama saya jika di, bila apabila dia sebut tentang panic attack saya tak tahu apa yang boleh menyebabkan dia panic attack bila dia buka kamera Okay ceritanya jika dia buka kamera boleh menyebabkan dia pengsan dia jadi menggelabah, boleh kena heart attack dia jadi tak boleh bernafas dia jadi macam orang susah nafas macam orang nak kena sawan yes, tutuplah kamera tu Okay Uh, tapi kalau dia buka kamera tu, hanya boleh mendatangkan rasa macam Ya Allah macam segan lah, malu lah, eh, aku ni tak handsome lah, contoh-contoh lah kan Kan, lawanlah perasaan tu eh, Berbanggalah dengan diri anda, sebab saya tak tahu ni sekarang ni apa maksud dia tentang panic attack ni <laughs> Dia mengalami simptom apa, tapi kalau teruk boleh membahayakan kesihatan Sampai menggelabar tak boleh bernafas macam orang kena covid susah nafas Ah uh, lebih baik tutup lah kamera tu Tapi yang penting maklumkan pada pada cikgu. Adabnya maklumkan pada cikgu. Kenapa kita terpaksa tutup? bukan kita suka-suka tutup. Ah ha, itu yang penting jaga adab tu. Okey. Baik tuan. Jadi maksudnya kita kena seimbangkan uh, kita fikirkan apa yang kita rasa lebih sesuai dengan diri kita lah. Tu tapi yeah. lebih baik uh, kita membuka kamera. Jadi um, menarik juga ada soalan daripada saudari Iriani Akmal. Tuan macam um, yang berbunyi lah. Tuan, macam mana kita nak naikkan motivasi diri untuk teruskan belajar PDPR ni? Okey, macam mana nak naikkan motivasi? Baik, pertama motivasi sering dikaitkan dengan kesihatan. Orang yang badan dia sihat, dia lebih mudah untuk termotivasi. Okey. So nombor satu, sihatkan badan dulu. Sebab itu saya katakan pada sesi minggu lepas, riadah ni benda yang sangat-sangat penting. Sebab itu kenapa kita lihat di sepanjang musim COVID ni masa awal-awal PKP kita semua langsung tak boleh keluar jogging tak boleh apa tak boleh ramai orang yang menghadapi gangguan kesihatan mental. Eh, sebab itu bila orang yang dah kena gangguan kesihatan mental ni dia stres, kemurungan, dan depression dan sebagainya dia susah nak termotivasi. Dia, motivasinya tu terhalang. Disebabkan. So nombor satu kepada adik Iriani ni sehatkan badan dulu. Okey bila badan dah sehat kemudian jauhi benda-benda yang dikategorikan sebagai negatif jauhkan diri awak daripada benda-benda yang negatif dekatkan diri awak dengan benda-benda yang positif contohnya, instead daripada awak buka Facebook tengok orang bergaduh, dia mengkutuk dia, dia marah dia dia uh, cerita pasal itu, cerita pasal ini, entah apa-apa orang eksiden lah, kemalangan, benda-benda yang negatif ni semua dia akan menyekat motivasi dalam diri so tolak, tutup IG, tutup apa banyak akan uh, baca kata-kata yang baik Bukalah page-page ataupun like lah page-page Follow page-page yang memberi uh, Apa tu kalau dekat TikTok contohnya Ramai rakan-rakan saya yang berada dekat dalam TikTok Rakan-rakan saya yang muda-muda ni Yang berpangkat adik-adik saya Mereka buat content-content uh, tentang motivation Content-content tentang menaikkan semangat Untuk belajar Follow orang-orang macam ni Dia akan memberi kita idea Dia akan memberikan kita semangat vibe yang yang uh, positif ni akan membantu kita untuk termotivasi. Kalau awak banyak tengok benda yang negatif, uh, memang akan jadi negatif lah kita. Kita jadi susah nak nak bangkit, susah nak ada motivasi. So, nombor satu, sehatkan diri. Nombor dua, cari pengaruh yang positif, bukan negatif. Alright? Mudah-mudahan dapat membantu adik Riani kita. Okay. Okay Pak Tam, terima kasih. Seterusnya kita ada soalan daripada luar daripada luar komen yang berbunyi, oh, okay. kalau kita dah rasa penat sangat-sangat dengan online class atau PDPR, berapa lama masa untuk kita rehat ataupun berhenti sekejap before kita start balik, bangkit balik Okay, berapa lama masa untuk kita uh, kita nak, nak, orang kata apa, tag file lah orang kata kan hmm. eh? sebenarnya konsep tag file ni bukanlah maksudnya tag file tu kita ambil lima minit tak itu dia metafor je dia punya pemahaman ni kita tag file ni berapa lama masa bergantung kepada apa yang kita nak buat so anda nak kena tahu anda nak kena ingat tadi kita dah, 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 kita dah kata kan susun atur hidup kita so kita kena ada plan B plan B ni setiap pelajar nak kena ada maksudnya okey seandainya rasa stres rasa penat apa yang tanya diri kita apa yang aku perlu buat Okey, senaraikan beberapa benda. Contoh, uh, mandi. Contoh, contohlah eh, mandi. So, kita yang tentukan, kita nak mandi tu berapa lama? Sejam, dua jam, melampau lah mandi selama itu kan? Okey, rasa nak mandi 10 minit. So, kita tahulah untuk kita nak take five ni adalah 10 minit sebab kita nak pergi mandi. So, kalau kita rasa nak nak apa ni nak pergi makan contohnya kan rasa stres sangat rasa rasa penat nak pergi makan lah okey makan. Kalau nak nak tidur. Um, nak tidur ni saya cadangkan tidur ni dia bu, dia bukan tidur tiduran eh. <laughs> dia bukannya tidur tiduran. Maksudnya oh rasa penat PDPR lah. So nak tidur sekejap lah dua jam. Eh bukan dia bukan tidur dua jam. Okay. Dia tidur ini ada kajian yang mengatakan tidur untuk berehat seketika ni paling lama maksimum adalah 45 minit. Itu maksimum. Dia tidak boleh lebih daripada itu. Eh, macam saya sendiri, apa ni saya selalulah tidur tidur sekejap, tidur 15 minit ke begitu. Itu kalau kita pilih untuk tidur. Kalau kita pilih tidur untuk mandi, untuk apa? Ingat, jangka masa tu terpulang kepada apa benda yang kita nak buat. So kita kena susun sendiri. Uh, tapi idenya boleh, ceritanya boleh untuk tag. Kita nak take break sekejap, buat something yang lain sekejap and then kita pergi balik. Itu sangat-sangat penting. Boleh, boleh dia buat. Baik, Pak Tam pencerahan yang sangat jelas daripada Pak Tam tadi. Jadi untuk soalan terakhirlah daripada uh, luar juga, rakan rakan SLB kami. Okay. Uh, apa pendapat Pak Tam uh, bila ada murid ni dia memang jenis yang perlu belajar dalam suasana kelas sebenar dan bila PDPR ni dia murid ni jadi tak fokus dan tak dapat nak kuasai kandungan pembelajaran dan akhirnya jadi macam lesu dan penat lah. Okay, ini uh, soalan ni soalan yang sangat, -sangat penting. Uh, ini antara ini sebenarnya antara soalan yang saya tunggu ada tak orang tanya nak nak tanya soalan ni. Okey, dia begini. Kita tak nafikan, kita saya tak saya sendiri bersetuju, saya sendiri tidak menafikan memang ada kategori pelajar yang memang dia langsung tak boleh disebabkan oleh tahap kecerdasan dia. Eh, dia punya level tahap kecerdasan dia yang menentukan dia memang tak boleh. Dia nak kena bersemuka juga. Okey. Baik, di sini ada beberapa uh, peranan Real, Sebenarnya orang yang tak yang tak boleh kelas online ni dia hanya nak bersemuka. Sebenarnya dia boleh online tapi bukan berkumpulan. Sebenarnya Sebenar dia boleh online tapi dia tak boleh berkumpulan, dia kena personal. Baik, di sini di kalangan uh, SLB lah contohnya, eh, SLB boleh main peranan. Di kalangan kalangan SLB boleh main peranan, katalah contoh Ain contohnya, Ain uh, orang yang apa satu-satu subjek yang uh, Ain boleh dikatakan Ain bangga, Ain power lah buat subjek tu? Contoh Ain, hmm. apa satu? Contohlah, contoh, contoh. Contoh. Pakai um, A nak dapat A, nak dapat B tu tak ada masalah lah Ain, contohnya. Um, bahasa Inggeris. Okay, bahasa Inggeris eh. Katakan Ain. Ain selaku SLB, Ain kena pasang satu niat. Aku ada satu tanggungjawab untuk aku nak pergi bantu orang yang macam ni buat personal class berdua dengan dia macam ibarat macam study group ibaratnya tapi kita study berdua dengan dia sahaja kita bantu dia dengan cara itu sebenarnya orang-orang yang seperti itu jika kita buat personal berdua dengan dia sama ada contoh cikgu boleh personal dengan dia ataupun kita yang kawan-kawan ni kita dapat tahu contohlah kata Ainul Ain dapat tahu Ainul adalah orang yang kategori itu dia kalau masuk kelas PDPA je dia terus mati syahid dia memang meniaga dia memang tak boleh belajar So apa Ain buat selaku seorang kawan Ain ambil ambil peranan dan tanggungjawab Call uh, Ainul setting time dengan dia Terangkan pada dia secara berdua saja. Sebenarnya orang-orang macam ni Dia kalau berdua insyaAllah Sebab kenapa saya kata begitu Karena ada buktinya Saya dah jumpa ramai orang yang yang tahap kecerdasan dia Tak sama macam orang lain Dia tak boleh PDPR Tapi bila dia personal berdua Dia boleh Uh, dia boleh Itu antara langkah Yang boleh kita buat uh, Dan Contoh Orang tu sendiri Katalah macam Ainul lah Contoh lain right? Ainul sendiri dah tahu Diri tu macam tu Okay Ainul sendiri Kena ada inisiatif Untuk cari kawan Untuk tolong Ainul sendiri Itu maksud saya uh, Macam kita lah Contoh macam saya kan Saya pun call lah I Ain mean, Eh Aku memang tak boleh lah Kelas tadi cikgu Memang pening betul Memang tak boleh nak faham Boleh tak uh, Nanti ada masa free malam ke Lepas maghrib ke Kita video call Aku nak minta Tolong kau ajar aku Contohlah macam tu kan Kita sendiri kena ada usaha lah Tapi kalau kita sendiri pun Tak ada usaha uh, Payahlah juga kan uh, So maksudnya macam tu Tapi Itu antara jalan Ataupun kaedah Yang boleh kita buat Kerana bersemuka Tetap tak boleh Buat buat tempoh masa ni uh, Begitu Okay Baik, mudah-mudahan menjawab soalan. Baik tuan, saya yakin uh, mereka yang bertanyakan tu memang uh, dapat fahamlah apa yang daripada penjelasan uh, tuan tu. InsyaAllah. Jadi, uh, memandangkan masa dah mencemburui kita, uh, setakat itu sahajalah kita punya sesi Q&A ataupun sesi tanya-tanya aja bersama Tuan Pesirama. Baiklah, uh, minta maaf sangat kepada uh, ada beberapa soalan yang tak, da, tak sempat kami uh, apa kemukakan. Jadi mungkinlah uh, apa ada kalau boleh bertanyakan kepada guru-guru yang guru-guru uh, kaunseling -guru di sekolah anda untuk dapatkan pencerahan tentang soalan-soalan anda tu. Jadi um, seperti yang anda telah lihat uh, di ruangan live chat kami telah pun berkongsi link untuk anda semua menjawab bagi quiz program ni. Link itu akan dipin di ruang live chat dan dipaparkan di skrin dan anda semua bolehlah menjawab dan hadiah akan diberikan kepada mereka yang paling cepat dan paling tepat menjawab. Dan untuk makluman semua juga link quiz akan dibuka sehingga jam 12:30 hari pada esok hari. Dan uh, sebab itu, jadi cepat-cepatlah jawab untuk uh, anda tak terlepas menjawab kesini. Baiklah, uh, kami juga akan memimpinkan link kehadiran untuk anda mendapatkan e-sijil anda dan link ini akan dibuka sehingga jam 12 malam ini sahaja. Jadi cepat-cepatlah daftar kehadiran anda untuk uh, mendapat e-sijil dan uh, bagi program Mindah Sihat dan Aktif PDPR ini. Jadi selesai sudah program kita pada hari ini beribu tahniah kami ucapkan kepada para peserta yang setia menyertai program ini dari awal sampai akhir. Ya, jutaan penghargaan juga kami rakamkan kepada Pak Tam aka Tuan Penceramah yang sudi menerima jemputan dan berkongsi pelbagai ilmu bermanfaat kepada kita semua. Tidak lupa juga tanya kepada unit bimbingan dan kaunseling SMK AJB yang berusaha menjayakan program ini dengan sokongan PIBG SMK AJB Sebelum melaburkan tirai program, jemputlah para penonton dan tuan pecerama untuk mendengar dua rangkap pantun daripada kami Dari Kedah ke Pekansari, beli suasana di Kota Tinggi, selesai sudah tugas diberi di lain masa bersua lagi Pohon berangan tempat bertemu, girangnya rasa si anak dara. Baliklah tuan membawa ilmu, manfaatkan dalam hidupmu sentiasa. Sekian saja dari kami, pihak kami ingin memohon maaf atas segala kekurangan dan kehilafan dari pihak kami sepanjang mengendalikan program sebentar tadi. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu SWT dan yang buruk itu datang daripada kami sendiri. Majlis ditangguhkan dengan tasbih, kafarah dan surah Al-Asr. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.